Sidang pemeriksaan CLP utama bagi tahun 2024 di atas tidak termasuk kos sewaan dan pengurusan Dewan Pemeriksaan yang dianggarkan berjumlah RM51,000 lebih yang belum dibayar. Selain itu, ia juga tidak termasuk kos perbelanjaan pemeriksaan CLP tambahan tahun 2024 yang akan diadakan pada 12 November 2024. Selain kos perbelanjaan pemeriksaan CLP utama dan tambahan, Lembaga Kelayakan juga menanggung kos pembiayaan operasi Lembaga Kelayakan seperti pembayaran gaji, allowan dan caruman pekerja KWSP dan Perkeso, sewaan pejabat bilangan utility kos majlis convocation graduan CLP, fee insurans takaful perubatan pekerja, perolehan pembekalan dan perkhidmatan, aset-aset pejabat, fee pengguaman dan selainnya. Terima kasih. Rasa. Terima kasih, Dato' Yang Tertua. Terima kasih Yang Berhormat Timbalan Menteri atas jawapan yang diberikan. Saya meneliti jawapan daripada Yang Berhormat Timbalan Menteri dan saya bandingkan dengan jawapan yang Timbalan Menteri pernah berikan dalam Dewan pada minggu lepas, iaitu sepanjang 17 tahun yang lepas, 55 juta kutipan oleh Qualifying Board. Tapi isu dia sekarang, kenapa tak diaudit? Saya antara yang pernah bagi. Saya bekas calon COP. Jadi nak kata ada kepentingan tu tak ada kepentingan. Tapi saya rasa saya terpanggil untuk utarakan di sini kenapa tak ada audit sepanjang 17 tahun yang dulu. Dan soalan tambahan saya, Datuk Yang Dipertua, berkenaan dengan apa yang Yang Berhormat sebutkan tadi dalam jawapan kepada soalan asal, tak sebut belanja ataupun satu item dia untuk cukai kepada LHDN. Adakah Qualifying Board mendapat pengecualian cukai daripada LHDN? Sebab saya tengok LHDN ni sekarang ni suka bagi pengecualian cukai. Betul ke? Kalau macam tu, pendapatan negara kerajaan akan berkurangan. Macam mana kita nak bantu rakyat? Dan 17 tahun tak diaudit ni, ringkaskan soalan. Ia juga melanggar tata kelola yang mahu diperjuangkan oleh Yang Amat Berhormat PMS kita. Jadi saya mohon jawapan daripada Timbalan Menteri. Terima kasih, Datuk Yang Dipertua. Ini soalan yang susah nak jawab. Yang Berhormat, saya setuju bahawa tidak ada pengauditan untuk 17 tahun. Itu saya telah menjawab kepada soalan Yang Berhormat Sungai sebut semasa dalam Kamakas minggu dulu. Dan itu pada adalah kali pertama kita mengetahui bahawa tidak ada pengauditan. Kita sedang mengambil tindakan susulan supaya pengauditan dibuat dengan seberapa segera yang boleh dan semua stakeholders dapat tahu apakah, berapakah dan adakah pengendalian oleh board itu adalah merangkumi mengikut undang-undang. Itu soalan yang pertama. Yang Berhormat, saya setuju bahawa itu adalah yang dikatakan oleh Yang Berhormat Perdana Menteri, tata kelola ini perlu di transparan, open dan supaya rakyat tahu yang betul-betul yang dibelanjakan. Mengenai perkara yang kedua, iaitu tidak ada adakah cukai yang dikenakan, setakat ini tidak membayar cukai. Ini jawapan, akan mendapatkan sebab-sebab mengapa dari Lembaga Kelayakan. Pada ini ada jawapan khusus dan saya percaya saya akan mendapat jawapan bertulis dari mereka dan beri kepada Yang Berhormat. Tetapi mengikut undang-undang, saya rasa dan saya difahamkan jawapan. Lembaga Hasil Dalam Negara tidak mengenakan cukai kepada Legal Profession Qualifying Board. Dan saya percaya ini adalah perkara yang diutamakan oleh Yang Berhormat. Saya percaya ada perkara-perkara yang perlu dibuat lebih diskusi dengan pihak-pihak yang berkenaan dan saya akan memberi jawapan kepada Yang Berhormat khususnya ke detail-detail spesifiknya. Terima kasih. Terima kasih, Puan Yang Dipertua. Soalan saya, pada tahun inilah ya, berbanding tahun lepas, setakat ini berapa banyak permohonan dibuat untuk ujian ini, ujian CLP, dan berapa banyak yang dah lulus peratusannya?
Ya, sebab saya difahamkan kelulusan lulus ujian cukup susah. Ya, dan saya nak tahu lebih kurang kementerian ataupun lembaga peperiksaan ini sama ada perancangan tak untuk menggunakan kos yang dikutip semua tu untuk pengurusan yang lebih baik kepada ujian CLP ini. Itu saja soalan saya. Terima kasih, Yang Berhormat. Yang Berhormat pun seorang peguam. Kalau seseorang murid itu tidak atau student itu tidak berkelayakan, dia tidak pas dalam exam, dia tidak patut diberi merendahkan markah supaya dia melayak. Tetapi saya difahamkan bahawa lebih kurang 1,050 orang, 58 orang yang telah menduduki peperiksaan CLP seperti yang ditanya oleh Yang Berhormat. Dan lulus adalah 200 orang. Dan lulus bersyarat adalah 164 orang. Gagal adalah 694 orang. Itu khusus kepada soalan yang Berhormat tanya. Dan saya ingat lebih mustahak adalah Yang Berhormat untuk meningkatkan bayaran untuk operasi. Saya rasa itu ada satu cadangan yang boleh diambil kira. Tapi saya rasa yang lebih mustahak adalah Yang Berhormat, fee yang dikenakan kepada murid, kepada student-student sekarang adalah tinggi. Dan saya telah berbincang dengan CLP Director supaya kalau boleh menurunkan fee tersebut supaya murid, supaya student-student yang membayarnya, ramai di antara mereka adalah dari golongan pendapatan rendah, diberi keutamaan supaya menolong mereka. Ini ada bukanlah satu agensi untuk bukan satu agensi dalam bisnes untuk to earn money. It is a social oriented dan patut menolong anak murid kita. Terima kasih. Puan Speaker, saya boleh bagi Sungai Sipur untuk ruang kemukakan soalan tambahan. Dr. Syahidan bin Kasim Arau. Puan Yang Dipertua, soalan yang kedua. Terima kasih Puan Yang Dipertua. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih kepada sahabat saya Yang Berhormat Arau di atas soalan. Memandangkan soalan Yang Berhormat Arau ini merupakan soalan yang agak berbentuk dasar, ya. Jadi saya cuba juga jawab dari aspek yang sama. Pertama, dari segi definisi kos sara hidup, Yang Berhormat, sejumlah kos sara hidup ialah sejumlah kos yang perlu ditanggung oleh seseorang individu ataupun sesebuah isi rumah untuk memenuhi keperluan seperti makanan dan minuman, pakaian, perumahan, kesihatan serta keperluan lain untuk kelangsungan kehidupan wajar. Jadi DOSM ataupun Jabatan Statistik Malaysia telah pun menggariskan beberapa faktor, iaitu 6 faktor yang mempengaruhi kos sara hidup. Yang pertama, Puan Yang Dipertua, harga barangan dan perkhidmatan. Yang kedua, pendapatan ataupun income. Yang ketiga, corak perbelanjaan. Yang keempat, lokasi. Yang kelima, ciri-ciri demografi. Dan yang keempat, saiz isi rumah. DOSM juga telah membangunkan satu indikator kos sara hidup untuk membina satu satu cara mengukur, ya, perbelanjaan supaya bolehlah satu-satu keluarga itu mengalami ataupun melalui satu kehidupan yang wajar. Jadi dari segi harga barang dan perkhidmatan, Puan Dipertua, dia banyak faktor-faktor luaran seperti perubahan iklim contohnya, harga barang import contohnya. Jadi apa yang kita boleh lakukan sebagai kerajaan ialah untuk perkara yang kedua, iaitu pendapatan. Jadi untuk menambah disposable income ataupun kemampuan berbelanja, kerajaan telah pun memperkenalkan 1, sistem saraan perkhidmatan awam. 2, dasar gaji progresif bagi pemberian upah dan gaji yang adil. 3, melaksanakan inisiatif pendapatan rakyat. 4, semakkan perintah gaji minima dari semasa ke semasa. Dan 5, penempatan gaji premium
lepasan TVET melalui dasar TVET negara. Di samping itu, Puan Dipertua, kita juga telah, kerajaan juga telah memperuntukkan RM13 bilion untuk tahun 2025 berbanding RM10 bilion pada tahun 2024 untuk STR dan SARA. Ini semua untuk meningkatkan pendapatan. Di masa yang sama, kita juga mengkaji berkenaan dengan perbelanjaan untuk kehidupan wajar ini. Dan kerana setiap keluarga itu berbeza, ada keluarga ada anak OKU, ada keluarga anak ramai, ada sekolah rendah, sekolah menengah, ada keluarga dan sebagainya, jadi maka ianya berbeza. Jadi setiap isi rumah itu untuk hidup secara wajar memerlukan keperluan yang berbeza. Ada bahagian yang kedua, Puan Yang Diperlukan, kalau boleh izinkan saya. Ringkaskan. Bahagian yang kedua berkenaan Arau punya soalan ni dasar, jadi kena jawab. Ni ya, bahagian yang kedua ya, yang Puan Arau berkenaan dengan kartel dan monopoli. Kartel ini ialah by definisinya apabila ada beberapa syarikat berpakat. Dia berpakat untuk mengawal harga. Contoh, apabila beberapa syarikat mengawal harga makanan haiwan. Contohnya, di sepanjang rantaian bekalan itu, kalau berlaku keadaan di mana mereka berpakat, maka harga barang itu akan meningkat. Ya, sebab mereka okey, mereka nak bagi makanan at this apa harga macam ni. Jadi semua orang tak boleh nak cari tempat yang lebih murah sebab mereka dah pakat. Jadi MyCC telah pun dalam keadaan ini MyCC bermain peranan untuk membuat siasatan dan mengambil tindakan sekiranya didapati berlaku keadaan kartel. Kedua ialah berkenaan dengan monopoli. Monopoli ialah apabila ada satu syarikat menyalahgunakan kuasa dominannya. Ya, kuasa dominannya untuk meletakkan syarat yang berbeza sehingga dia mendapat keuntungan daripada itu. Dalam kes PLKS lah, kalau kita ingat pada tahun 2019 ada satu syarikat yang dikenakan hukuman ya kerana menyalahgunakan kedudukan dominan mereka iaitu monopoli. Jadi di sini MyCC memainkan peranan dan sepanjang rantaian bekalan itu apabila MyCC dapati ada monopoli dan ada kartel, maka MyCC boleh mengambil tindakan. Terima kasih Puan Dipertua. Arau. Soalan tambahan. Saya tahu soalan ini agak berat. Yang Mak boleh jawab betul ya. World Economic Outlook Bank Dunia menunjukkan indeks harga pengguna IHP telah diunjurkan iaitu daripada 2.3-2.5 pada tahun 2023 sekarang 2.8. Jadi saya ingin bertanya apakah kerajaan bercadang menyemak semula terhadap komponen baku IHP negara agar ia kekal relevan dan mencerminkan kuasa hidup sebenar. Jawab betul ini Ahmad, sebab kalau Ahmad jawab macam tu dia tak dapat selesai masalah. Kemudian tentang kartel monopoli tadi, Ahmad telah bagi tafsiran dari segi Dewan Bahasa tentang makna monopoli, tentang makna kartel. Yang saya nak jawapan ialah Ahmad yang terakhir itu, Ahmad kata kerajaan akan ambil tindakan. Sejauh mana kerajaan telah ambil tindakan kepada kartel dan juga monopoli ini yang telah mempengaruhi harga makanan sekarang. Dan yang keduanya ringkaskan ialah ringkaskan soalan, satu soalan sahaja. Bukan satu soalan ya. Dan bukan saya tanya ini lagi satu soalan. Dan yang Umat telah menyebut tadi tentang harga makanan tadi, kerajaan telah selesaikan melalui pelbagai cara pendapatan pengguna gaji minima, tapi kerajaan Umat tak masuk di sini pendapatan petani. Yang Mak, di antara orang yang terlibat secara terkesan secara langsung ialah petani, nelayan. Mereka ni tidak ada pendapatan tetap, tidak ada gaji minima. Mereka hanya bergantung kepada harga yang akan ditetapkan oleh kerajaan, iaitu harga lantai beras. Apakah harga lantai padi yang sekarang ni RM1,300, kerajaan sewajarnya naik kepada RM1,500 ataupun RM1,800. Jadi hak itu boleh menyelesaikan peringkat bawahan. Yang lain itu sudah ada acara pendapatan mereka untuk menyelesaikan masalah. Jangan korang ajar. Sila duduk. Ya. Terima kasih Yang Berhormat Arau. Berkenaan dengan bakul dalam IHP, saya nak maklumkan Yang Berhormat Arau, sejak Januari 2024, kerajaan sudah pun mengkaji berkenaan dengan bakul dalam IHP ini. Dulu ada 12 kategori, sekarang sudah ada 13 kategori Yang Berhormat Arau. Nanti saya beri dia punya detail ya dalam jawapan bertulis ya. Terima kasih Yang Berhormat Arau, berkenaan dengan harga makanan ya.
seperti saya katakan tadi, sewaktu tahun 2022, harga ayam itu kita tak boleh kawal. Dia RM9.40 harga siling itu semua orang tak boleh jual. Dan mereka letak pula harga potong, tambah RM1. Jadi jual RM10.40. Itu sebab kartel makanan haiwan yang sudah pun dibenteras dan dikenakan hukuman di mahkamah, ya, melalui apa yang telah dibuat oleh MyCC. Jadi berkenaan dengan beras dan petani, Yang Berhormat Arau, saya nak maklumkan bahawa MyCC juga dalam sudah pun menyiapkan laporan kajian mereka berkenaan dengan kartel padi dan beras. Ya, tapi saya tak boleh dedahkan di sini lagi, ya, sehingga laporan rasmi itu didedahkan. Tapi sudah pun diselesaikan berkenaan dengan kartel padi dan beras dan kemungkinan penyalahgunaan kedudukan dominan mana-mana syarikat yang mengawal, ya, berkenaan bekalan benih, ya, berkenaan bekalan benih import dan sebagainya. Ya, terima kasih. Tampin. Terima kasih, Puan Speaker. Pada Julai lalu, KPDN ada memperkenalkan dua program baru yang menangani kos sara hidup rakyat, iaitu Ehsan Cashback dan Air Mesra, yang merupakan inisiatif terbaru sektor swasta di bawah Ehsan Rahmah Madani. Justru itu, saya ingin mengetahui apakah perancangan kementerian untuk meluaskan lagi rangkaian serta premis perniagaan yang terlibat supaya dapat dimanfaatkan sebaiknya oleh rakyat bagi mendepani cabaran kenaikan kos sara hidup, dan apakah status terkini berkenaan inisiatif Menu Rahmah yang semakin dilupakan serta semakin sukar ditemui di premis-premis perniagaan. Terima kasih, Puan Speaker. Terima kasih, ya, di atas soalan. Saya berkenaan dengan Ehsan ni, kita ialah kerjasama dengan apa tu orang kata private inisiatif, ya. Jadi kita sentiasa buat libat urus untuk memastikan bahawa kita menambah syarikat-syarikat yang bekerjasama dengan kita untuk terlibat dalam Ehsan Rahmah Madani ni. Sebab ini adalah voluntary, ya. Itu kerja apa urusan yang berterusan berkenaan dengan status terkini Menu Rahmah. Izinkan saya, Puan Dipertua, menceritakan sikit berkenaan dengan Menu Rahmah. Apabila kita memperkenalkan kad diskaun Menu Rahmah pada tahun lepas, pada bulan November, seingat saya, kad diskaun Menu Rahmah ini ialah untuk memberikan diskaun kepada pengusaha-pengusaha Menu Rahmah supaya mereka boleh beli barang-barang keperluan untuk memasak Menu Rahmah itu dengan harga diskaun. Namun kita dapati selepas beberapa bulan, kita dapati ada masalah kerana supermarket-supermarket yang menawarkan khidmat untuk diskaun ini mempunyai sistem yang berbeza, dan kad diskaun kita tak dapat satu kad itu diguna pakai kepada semua supermarket-supermarket sebab dia ada sistem yang berbeza. Maka kita sudah pun mengatasi masalah tersebut, Puan Dipertua, dengan cara menawarkan kad diskaun Menu Rahmah ini kepada operator Menu Rahmah untuk mereka membeli di Jualan Rahmah. Ya, sebab sebelum ini Jualan Rahmah ini tak boleh membekalkan kepada peniaga. Tapi melalui kad diskaun Menu Rahmah ini, dan saya harap ini ada adik-adik yang berhormat boleh ambil nota poin ini, mereka nak tawarkan Menu Rahmah tu dengan kad diskaun Menu Rahmah ini, mereka boleh pergi ke Jualan Rahmah dan dekat Jualan Rahmah itu akan diberikan kelonggaran kepada pemegang kad diskaun Menu Rahmah ini untuk membeli barang-barang keperluan. Kalau dulu ayam 2 ekor mungkin lebih, ya, kerana dia berniaga. Ya, kalau beras dulu 1 paket, 2 paket, sekarang kalau dia berniaga dia boleh lebih dengan mendapatkan kad diskaun Menu Rahmah daripada KPDN. Terima kasih, Puan Ketua. Puan Shalina binti Abdul Rashid, Bukit Bendera. Terima kasih, Puan Timbalan Speaker. Pergi ke taman, lihatlah bunga. Indah warnanya, merah menyala. Ada soalan yang ingin saya tanya? Soalan saya nombor 3. Terima kasih, Tuan Yang Dipertua, dan terima kasih Yang Berhormat Bukit Bendera. Kementerian Sumber Asli dan Kelestarian Alam NRIS melalui Jabatan Perlindungan Hidupan Liar dan Taman Negara Perlitan Semenanjung Malaysia mengambil perhatian yang serius konflik manusia dan hidupan liar termasuk harimau Malaya. Apabila berlaku situasi mencemaskan melibatkan hidupan liar termasuk harimau Malaya masuk ke kawasan kampung dan penebatan awan, antara langkah-langkah yang boleh dilakukan adalah seperti berikut. Mengelakkan
sebarang untuk provokasi atau tindakan seperti cubaan menghalau dan mendekati hidup beliau mempaling ocep-ocep, menempat atau membunuh. Kedua, mengelakkan situasi panik dan bergerak secara perlahan-lahan untuk menjauhkan diri daripada hidup beliau. Ketiga, melindungi diri di dalam rumah atau di mana-mana tempat yang selamat sementara menunggu kehadiran pihak berkuasa. Dan keempat, menghubungi segera pejabat jabatan perkhidmatan terdekat atau talian hotline jabatan perkhidmatan 1800-88515 selain talian kecemasan umum Polis Diraja Malaysia PTRM untuk melaporkan kejadian konflik hidup belia untuk tindakan selanjutnya. Terima kasih. Bukit Bandera. Terima kasih. Jadi saya ada satu soalan tambahan, iaitu sebagai simbol negara, Harimau Melaya ini melambangkan identiti kita. Jadi namun hakikatnya harimau kita ini semakin pupus. Jadi penembangan hutan juga memaksakan haiwan ini keluar dari habitatnya yang semula jadi, yang memasuki kampung dan seterusnya. Selalunya diusir susulan pencerobohan berterusan ke atas kawasan-kawasan mereka. Jadi apakah inisiatif berani dan mendesak yang sedang dilaksanakan oleh kerajaan untuk melindungi dan yang penting memelihara harimau kita? Dan juga bagaimanakah kita boleh memastikan bahawa haiwan ikonik ini terpelihara agar kekal sebagai warisan Malaysia yang kita dapat banggakan hinggalah ke generasi-generasi seterusnya? Terima kasih Tuan Yang Dipertua dan terima kasih Yang Berhormat. Kementerian telah melaksanakan tindakan-tindakan strategik bagi konservasi harimau Malaya selama 10 tahun sehingga 2030. Menerusi tiga pendekatan yang berikut. Pertama, mengukuhkan usaha bagi menghentikan penurunan populasi harimau Malaya melalui rontaan penguatkuasaan dan pengawalan boots on the ground melalui program perlindungan biodiversity dan rontaan PP3 serta pemeliharaan dan pemuliharaan habitat semula jadi harimau Malaya. Meningkatkan tapi urus baik dalam melaksanakan konservasi harimau Malaya melalui penumpuhan pasukan bertugas kebangsaan bagi konservasi harimau Malaya, National Tiger Conservation Task Force, NITTF, yang diperkursikan oleh kepimpinan tinggi negara, tertinggi negara. Penumpuhan unit konservasi harimau Malaya di bawah Jabatan Perkhidmatan, penumpuhan Biro Jenayah Hidup Belia di bawah Polis Diraja Malaysia, PTRM, dan pengukuhan magma forensik hidup belia kebangsaan sebagai Center of Excellence bagi konservasi ex situ harimau Malaya. Dan ketiga, memperkasakan insentif bagi memastikan kelangsungan hidup harimau Malaya melalui penyediaan instrumen kewangan inovatif dan skim akreditasi habitat harimau Malaya seperti Ecological Physical Transfer for Biodiversity Conservation EFT yang telah berjaya mewatakan seluas 90,000 hektar kawasan perlindungan daratan baharu telah diwatakan di Semenanjung Malaysia. Sekian, terima kasih. Jeli. Terima kasih, Datuk. Jawapan Menteri tadi ialah lebih kepada kita nak melindungi binatang liar ataupun harimau Malaya tadi itu. Soalan saya ialah lebih kepada kita nak menjaga kepentingan rakyat, iaitu mereka yang terkesan daripada serangan spesies harimau liar ini ataupun binatang liar lain yang dilindungi sepenuhnya oleh peridotan. Soalan saya ialah, apakah kerajaan bercadang ataupun telah membuat satu langkah untuk membayar pampasan ataupun ganti rugi kepada mereka yang terkesan dengan serangan daripada binatang liar ini, terutamanya gajah dan juga harimau ini terhadap manusia dan juga terhadap harta benda
gajah telah melanyak, merosakkan apa ni, kebun pisang, merosakkan kebun kelapa sawit, merosakkan kebun getah, dan juga harimau ini mengancam nyawa manusia sehingga ada yang terkorban. So dalam isu ini, adakah kerajaan berhasrat untuk memberi ataupun membayar ganti rugi yang sepatutnya ke atas kerugian ditanggung oleh penduduk di atas keganasan ataupun ancaman daripada kedua-dua spesies ini? Sekian. Terima kasih Tuan Yang Dipertua dan terima kasih Yang Berhormat. Kerajaan telah memperkenalkan inisiatif bantuan kerugian harta benda dan tanaman akibat serangan hidup balia PKHD dengan peruntukan sebanyak ringgit Malaysia 10 juta berjumlah pada 29 hari bulan Mac 2024. PKHD merupakan bantuan bentuk kewangan yang diberikan secara one-off kepada kumpulan asasa yang mengalami kerosakan dan kemusnahan harta benda dan tanaman akibat serangan hidup balia tertaluk kepada syarat-syarat yang telah ditetapkan. Sehingga penghujung Oktober 2024, seramai 170 pemohon telah menerima bayaran PKHD dengan bayaran keseluruhan sebanyak ringgit Malaysia 608,000. Bagi orang awam yang tercetera atau keluarga yang mengalami kehilangan nyawa, mereka akan dibantu di bawah kumpulan wan amanah bantuan mangsa serangan binatang buas yang disediakan oleh Jabatan Kebajikan Masyarakat bagi meringankan beban mangsa atau keluarga. Sekian, terima kasih. Saya jemput Datuk Haji Idris bin Haji Ahmad Bagan Surai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Siji loro telu papat, soalan saya nombor 4. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Terima kasih kepada Tuan Yang Pertua dan juga Yang Berhormat. Sebelum itu saya ingin mengalu-alukan selamat datang ahlan wa sahlan wa marhaban bikum kepada pelajar tingkatan 6 Sekolah Menengah Kebangsaan Tuku Putra, Sekolah Menengah Kebangsaan Mushi Sulaiman Batu Pahat dalam Parlimen Sri Gadi. Puan Yang Pertua, kerajaan sentiasa mengambil langkah proaktif untuk membantu usahawan dalam pelbagai aspek termasuk meningkatkan kesedaran pengusaha-pengusaha mengenai pensijilan halal Malaysia. Dalam hal ini, kerajaan melalui JAKIM dan pihak berkuasa agama negeri sentiasa bertindak aktif menggalakkan pengusaha memohon sijil pengesahan halal Malaysia dan dalam masa yang sama mengadakan kerjasama dengan agensi-agensi pembimbing seperti KUSKOP, Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi, FAMA, Institut Penyelidikan dan Kemajuan Pertanian MARDI, Lembaga Perusahaan Pekebun Kecil RISDA, Lembaga Penyatuan dan Pemulihan Tanah Persekutuan FEKRA, Lembaga Kemajuan Tanah Persekutuan FELDA, Unit Peneraju Agenda Bumi Putra Teraju dan Majlis Amanah Rakyat dalam usaha memudah cara dan membantu usahawan khususnya usahawan industri kecil dan mikro. Dalam masa yang sama, JAKIM juga mewujudkan inisiatif bimbingan dan latihan kepada industri melalui rakan strategik Malaysia International Halal Academy dan penyedia latihan halal. JAKIM dan MAINS dan JAIN terus berusaha memberikan kefahaman mengenai prosedur dan kepentingan pensijilan halal serta mengadakan program bersama pihak persatuan-persatuan industri seperti Federations of Malaysia Manufacturer, the Cosmetic, Toiletry and Fragrance Association of Malaysia, Persatuan Pemilik Hotel Malaysia, Persatuan Hotel Malaysia, Persatuan Pengusaha Franchise Malaysia, Persatuan Pemandu Pelancong Malaysia dan lain-lain bagi bantu meningkatkan jumlah permohonan sijil pengesahan halal Malaysia. Selain itu, mesyuarat Jemaah Menteri dan mesyuarat di antara kementerian telah bersetuju dan menetapkan agar Halal Development Corporations, agensi di bawah Kementerian Pelaburan, Perdagangan dan Industri memainkan peranan penting untuk memberi penumpuan terhadap latihan dan bimbingan industri bagi memastikan industri tersedia memohon sijil pengesahan halal Malaysia.
JAKIM juga turut menjalinkan kerjasama strategik dengan beberapa institusi kewangan antaranya melalui inisiatif Solusi Halal Maybank dan Bank Islam bagi membantu usahawan termasuk premis-premis makanan dan minuman industri kecil dan makro dari aspek prasarana bagi persediaan untuk mendapatkan pensijilan halal. Di samping itu, masyarakat pengguna khususnya yang beragama Islam, kita sarankan agar sentiasa peka dan bijak memilih perkhidmatan dan produk makanan, minuman serta barangan keperluan yang berada di pasaran termasuklah premis makanan yang telah disahkan oleh halal oleh pihak berkuasa JAKIM dan Majlis Agama Islam negeri-negeri. Terima kasih. Bagan Surah. Terima kasih, Tuan Speaker. Berdasarkan jawapan Menteri dalam Dewan Yang Mulia ini, kutipan fee untuk persediaan halal meningkat mendadak lebih daripada 100%. Tahun 2012, 3.6 juta kepada 10.7 juta dengan peningkatan jumlah pemegang sijil pengesahan halal Malaysia iaitu 4,000 pada tahun 2012 dan 9,655 pada tahun 2022. Persoalan saya ialah sejauh manakah kutipan tahunan fee persediaan halal ini dimanfaatkan kembali untuk membantu peniaga kecil sederhana untuk mendapatkan sijil halal dan apakah pula respon pihak kerajaan terhadap cadangan untuk mewujudkan mekanisme audit bebas yang dapat memantau premis makanan dan minuman secara berkala bagi menilai pematuhan mereka terhadap piawaian halal ini. Terima kasih, Tuan Speaker, Puan Speaker. Terima kasih Yang Berhormat. Ada dua soalan yang berkait dengan soalan yang pertama. Merujuk kepada berkenaan dengan fee yang telah pun dikutip yang meningkat dari saban tahun direkodkan pada tahun 2023 peningkatan yang sangat meyakinkan iaitu sebanyak RM12,533,640. Jadi daripada 2012 sehingga 2023 jumlah fee yang telah berjaya dikutip melebihi 80 juta. Ini menunjukkan satu perkara yang baik. Jadi di antara perkara yang ditekankan, apakah yang kita boleh gunakan daripada fee ini? Buat pemakluman Dewan Yang Mulia, kita telah mengadakan banyak program-program untuk memberikan pencerahan dan juga bimbingan. Di antaranya kita adakan program Halal on Track yang kita adakan di beberapa di Johor, di Pahang, di Wilayah Persekutuan dan akan diteruskan di mana kita menyediakan fasiliti dan juga klinik halal yang membimbing industri dan juga premis-premis untuk mendapatkan sijil pengesahan halal dan ada banyak lagi program-program lain yang kita telah jalankan di antaranya juga kita adakan kerjasama dengan beberapa institusi termasuk Lembaga Lebuh Raya Malaysia dan untuk membantu mendapatkan sijil halal di R&R. Untuk menjawab soalan kedua, saya mohon masa sedikit sahaja iaitu berkenaan dengan cadangan audit bebas untuk diadakan secara berkala. Buat masa ini, Alhamdulillah, kerajaan juga telah pun dalam belanjawan telah meluluskan 100 juru audit halal tambahan dan insyaAllah dan juga untuk menambah baik sistem MyE Halal. Saya rasa usaha ini, inisiatif ini akan dapat membantu untuk memperkukuhkan lagi ekosistem halal itu sendiri. Terima kasih. Sungai Petani. Terima kasih Puan Yang Dipertua. Terima kasih Yang Berhormat Di Malam Menteri. Soalan saya, bagaimanakah kerajaan ingin memastikan bahawa proses pensijilan halal ini telus dan memastikan supaya tidak ada terjadinya kelewatan sehingga menyebabkan peniaga-peniaga atau peniaga-peniaga yang memohon ini atau pemilik permis ini tidak memohon sijil halal kerana prosesnya itu agak panjang dan berapa harikah proses itu daripada memohon sehingga selesai permohonan itu secara average-nya. Dan yang kedua, bagaimanakah kerajaan memastikan atau cara pemantauan oleh pihak kementerian bahawa ada terdapat pensijilan halal yang palsu di permis-permis perniagaan? Terima kasih. Terima kasih kepada Yang Berhormat. Ada dua soalan.
berkenaan dan keberkenaan dengan tempoh masa buat makluman kepada sidang dewan yang mulia, sebenarnya pihak JAKIM telah berjaya mempercepatkan sijil halal ini daripada beberapa bulan sehingga kepada 30 hari. Dan ini juga akan diusahakan lagi untuk ditambah baik dari masa ke semasa. Sekiranya kita lihat dari segi statistik juga, menunjukkan bahawa peningkatan permohonan dan juga peningkatan dari aspek kelulusan yang diberikan termasuk juga memproses perkara tersebut. Seperti yang saya maklumkan sebentar tadi bahawa ada beberapa inisiatif yang dijalankan ataupun dilaksanakan, di antaranya adalah penambahan juru audit halal untuk mempercepatkan lagi. Selain daripada itu juga kita ada sistem MyE-Halal 2.0 yang kita sedang bangunkan yang akan dapat mempercepatkan menerusi teknologi. Berkenaan dengan aspek pemantauan ini dijalankan dari masa ke semasa berdasarkan kepada keperluan, dan kalau kita lihat juga daripada statistik dan data yang ada, ini menunjukkan pemantauan itu berlaku secara berterusan, dan ini juga dapat memberikan keyakinan kepada pengguna bahawa Halal JAKIM itu menerusi satu proses yang menyeluruh daripada awal sehinggalah dari aspek monitoring dan juga kawalan dan pemantauan. Terima kasih. Saya jemput Tuan Sim Zizin, Bayan Baru. Tuan Yang di-Pertua, Bayan Baru, soalan nombor 5. Terima kasih. Puan Yang di-Pertua, dan terima kasih kepada Bayan Baru. Sebagai makluman, Dana Strategik Pelaburan Tempatan Domestic Investment Strategic Fund, DISF, telah diperkenalkan pada tahun 2012, yang mana ianya telah dilaksanakan dalam tempoh Rancangan Malaysia ke-10 dan Rancangan Malaysia ke-11 dengan jumlah kos projek masing-masing berjumlah RM1 bilion. Manakala dana berimpak tinggi, High Impact Fund, pula merupakan sebahagian daripada Customized Incentive Scheme yang diperkenal dan dilaksanakan dalam tempoh RMK ke-11 dengan jumlah kos projek sebanyak RM438.6 juta. Kedua-dua dana ini telah berakhir dengan selesainya RMK ke-10 dan RMK ke-11, dan sebanyak 526 projek telah berjaya dilaksanakan. Melalui MITI dan MAIDA, dua dana baru telah diperkenalkan, iaitu Dana Pemacu Pelaburan Domestic Investment Accelerator Fund, DIEF, dan Dana Pemacu Pelaburan Asing, Foreign Investment Accelerator Fund, FIAF. Dua-dua dana ini diperkenalkan di bawah RMK ke-12. Pengenalan DIEF dan FIAF ini pada asasnya adalah kesinambungan kepada DISF dan HIF, yang mana dana ini adalah selari dengan dasar semasa kerajaan di bawah kerangka ekonomi madani dan Pelan Induk Perindustrian Baru 2030. Sebagai makluman, DIEF antara lain bertujuan membantu syarikat perusahaan kecil dan sederhana, PKS, dan syarikat pertengahan tempatan, mid-tier companies, dalam mendapatkan pensijilan dan verifikasi dalam mengadaptasi elemen ESG melalui grant padanan dengan nispa 50-50 ataupun 70-30 bagi perbelanjaan yang layak, bergantung kepada penilaian projek dan tertakluk kepada jumlah maksimum RM500,000 bagi setiap syarikat. DIF juga ditawarkan dalam skop subsidi kadar faedah, interest rate subsidy, bagi tujuan peminjaman sewa beli atau term loan untuk tempoh 12 bulan ke atas perbelanjaan modal yang layak bagi projek otomasi dan digitalisasi. Manakala FIAF pula telah diperkenalkan dalam usaha menarik pelaburan asing berkualiti tinggi selaras dengan sasaran yang ditetapkan di bawah NIMP 2030. Dana ini juga adalah dalam bentuk grant padanan kepada syarikat yang layak dengan nisbah 50-50 bagi perbelanjaan yang layak. MITI dan MAIDA akan terus mengkaji keberkesanan insentif sedia ada selaras dengan dasar semasa kerajaan dan keperluan
pemain industri sekaligus memastikan penawaran insentif dapat meningkatkan daya saing syarikat tempatan. Selain itu, pemberian insentif yang berimpak tinggi ini akan dapat menarik lebih banyak pelaburan asing berkualiti yang akan memberi kesan limpahan positif termasuk meningkatkan aplikasi teknologi dalam kalangan syarikat tempatan. Terima kasih. Bayang Baru. Terima kasih Timbalan Menteri kerana memberi dan juga tanya kepada Kerajaan dan MAIDA kerana terus memberi bantuan insentif kepada SME dan juga syarikat tempatan. Walau bagaimanapun, saya ingin memberi cadangan kepada Kerajaan. Kita tahu bahawa syarikat SME atau kerajaan syarikat tempatan mereka sebenarnya lebih memerlukan pasaran. Pasaran itu akan memberi pasaran kepada produk mereka, akan mendorong mereka naik taraf, invest dan juga tingkatkan value chain mereka. Jadi baru-baru ini kita nampak bahawa Indonesia telah mengharamkan iPhone dan juga Google Phone. Kerana iPhone atau Google Phone, mereka tidak mematuhi 40% local content. Ini satu strategi yang saya nampak sangat kreatif dan juga sangat, saya rasa sangat high impact lah. Memberi satu message kepada industri atau pelabur-pelabur yang datang ke Indonesia supaya meningkatkan pasaran kepada syarikat tempatan Indonesia dan juga meningkatkan ekonomi tempatan. Jadi saya tanya bahawa adakah kerajaan mempunyai program-program tertentu untuk memastikan bahawa foreign direct investment yang masuk ke Malaysia itu mereka diperkenalkan for local content, percentage, certain percentage local content supaya segala apa ni peluang kerajaan bagi tanah yang murah, kerajaan bagi insentif kepada pelabur asing, kerajaan memberi pekerja yang agak mahir kepada mereka, tetapi dia tidak membantu. Kalau mereka tidak membantu Malaysia, maka saya rasa perlu buat sesuatu. Mohon penjelasan Menteri. Terima kasih Bayang Baru. Secara amnya, semua syarikat yang mendapat insentif daripada MAIDA sudah pun ditentukan mesti mengadakan localization program. Dan localization program ini memastikan sebahagian syarikat-syarikat yang mendapatkan insentif ini membeli peralatan ataupun membiayai kontraktor-kontraktor tempatan sebagai sebahagian sumbangan mereka kepada ekonomi Malaysia. Tapi MAIDA bersama dengan MITI dan juga MOF sedang mengkaji skim insentif yang sedia ada supaya dia selaras dengan National Investment Aspiration NIA dan juga apa yang telah diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Tambun pada semasa belanjawan 2025 bahawa New Investment Incentive Scheme akan dilancarkan pertengahan tahun depan supaya kita lebih adakan syarat-syarat yang lebih ketat untuk memastikan FDI akan memanfaatkan ekonomi tempatan. Walaupun saya faham apa yang telah dilakukan di Indonesia, perbezaan di antara Indonesia dengan Malaysia ialah Indonesia ada pasaran domestik yang sangat besar. Pasaran domestik Indonesia sangat besar kerana Indonesia ada apa ni penduduk seramai 260 juta orang. Tapi pasaran tempatan Malaysia tidak sebesar Indonesia, maka apabila kerajaan mereka bentukkan dasar, kita perlu memikir pasaran tempatan dan juga pasaran antarabangsa, maka apa yang dilakukan oleh Indonesia tidak semestinya boleh dilakukan dengan intensiti yang sama di Malaysia. Terima kasih. Babok. Bagi mencapai sasaran kedudukan ke-20 teratas bagi ekosistem syarikat pemula global menjelang 2030, apakah perancangan terkini kerajaan terhadap peluasan insentif dana perbadan padanan dengan kerjasama GLC dan GLIC sebagai usaha menggalakkan syarikat pemula menceburi bidang yang pertumbuhan dalam bernilai tinggi, SGHV. Apakah strategi kerajaan untuk menggalakkan pendanaan modal dan syarikat pemula teknologi serta usaha mengetengahkan lebih banyak syarikat
pemula tempatan mencemburi bidang ESG-HV seperti ENE serta teknologi angkasa sekaligus meningkatkan daya saing mereka untuk menembusi pasaran serantau dan antarabangsa. Terima kasih atas soalan. Perdana Menteri dan juga Kementerian Kewangan telah mengarah GLC dan GLIC untuk mengadakan program Gear Up. Program Gear Up akan memastikan GLIC dan juga GLC melaburkan sebanyak 120 bilion ringgit dalam ekosistem tempatan dalam 5 tahun, tempoh 5 tahun. Ini adalah usaha Perdana Menteri dan juga MOF untuk memastikan GLIC, dana-dana yang dikutip ataupun berada dalam GLC dan GLIC dapat disalurkan ke dalam ekosistem, terutamanya ekosistem semiconductor dan ENE, dan tidak terhad dalam apa ni ekosistem ini saja. Dan dari segi pemikiran kerajaan terhadap grant, kerajaan lebih berharap untuk ada program semacam what they call subsidi interest, okay, subsidi faedah daripada bagi grant. Dulu pemikiran kerajaan terdahulu ialah menumpukan grant, tetapi kerajaan sekarang harap boleh beralih ke sistem di mana kita tidak bagi grant tetapi kita bagi subsidi faedah ataupun dengan cara-cara lain supaya kita memastikan syarikat-syarikat yang mendapat bantuan daripada kerajaan ada skin in the game, mereka ada juga stake dalam dalam usaha ini. Terima kasih. Tuan Kana Batira anak lelaki Brahman Klang. Terima kasih Speaker, mohon izin. Saya ingin minta izin Dewan untuk mengalu-alukan rombongan daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Hulu Kelang Ampang yang dikurai oleh Puan Nazura binti Azli, penolong kanan T6. Terima kasih. Terima kasih Yang di-Pertua. Soalan saya nombor 6. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada sahabat saya yang berhormat Kelang di atas pertanyaan yang dikemukakan pada pagi ini. Pada Pertua, BRIC, BRIK, diasaskan Brazil, China, India dan Rusia pada tahun 2009. Kemudian Afrika Selatan menyertai organisasi tersebut setahun kemudian. Jadi maka sekarang jadilah BRICS, BRICS. Negara anggota BRICS telah meningkatkan kepada 9 buah negara apabila Emirat Arab Bersatu, Ethiopia, Iran dan Mesir bersetuju menganggotai BRICS. Di bawah kepengerusian Rusia 2024, BRICS memberi keutamaan kepada pengintegrasian 4 negara-negara baru dengan negara-negara asal BRICS. Yang Amat Berhormat Perdana Menteri telah mengumumkan hasrat supaya Malaysia menyertai BRICS semasa sesi wawancara dengan media China Guanca pada 13 Jun tahun ini. Susulan daripada itu, Malaysia telah dijemput untuk menghadiri sidang kemuncak dengan izin Heads of State and Government Meeting in the BRICS Outreach and BRICS Plus pada 23 hingga 24 Oktober yang baru lalu di Kazan, Rusia. Yang Berhormat Menteri Ekonomi telah mewakili Yang Berhormat Perdana Menteri bagi menghadiri sidang kemuncak tersebut. Terbaru adalah di mana Malaysia telah diterima sebagai negara rakan atau datang dengan izin partner country BRICS. Kita melihat ini sebagai satu perkembangan yang positif dan memanfaatkan negara. Salah satu teras BRICS adalah bagi membincangkan kerjasama ekonomi dan reformasi tadbir urus global. BRICS juga turut memperjuangkan agenda dengan izin Global South yang menyumbang ke arah pembangunan global mampan dan peradaban dunia yang lebih adil dan saksama. BRICS ditubuhkan berdasarkan prinsip muafakat dan memberi penekanan terhadap kedaulatan dan integriti teritorial negara-negara anggota sebagai sebuah organisasi yang berlandaskan pembangunan dan kerjasama ekonomi. BRICS mengamalkan dasar tidak mempengaruhi
dan mencampuri hal-hal dalaman negara-negara anggota BRICS. Negara-negara BRICS mengutamakan prinsip saling menghormati, kesaksamaan dan keterangkuman dalam proses kerja dan segala keputusan dibuat berdasarkan konsensus. Puan Yang Pertua, kerajaan berpandangan bahawa penyertaan Malaysia dalam BRICS adalah selari dengan usaha memacu ekonomi negara untuk berkembang dengan lebih pesat, stabil dan berdaya tahan. Dalam hal ini, penyertaan Malaysia dalam BRICS diyakini akan memberikan kesan yang positif ke atas kemajuan dan kesejahteraan sosioekonomi rakyat. Ini kerana ia berupaya untuk membuka peluang pasaran baru untuk perdagangan negara yang seterusnya dapat meningkatkan perdagangan dan pelaburan langsung atau dengan izin foreign direct investment dengan negara-negara anggota BRICS. Sekaligus ianya mampu untuk mengimbangi kebergantungan negara kepada pasaran tradisional sedia ada. Kementerian Luar Negeri akan sentiasa memastikan kepentingan negara terjaga dan terpelihara dalam penyertaan Malaysia dalam semua organisasi antarabangsa termasuk BRICS. Sekian dan terima kasih. Kelang. Terima kasih, Timbalan Menteri. Soalan tambahan saya, adakah dasar luar negara kita akan berubah apabila kita menyertai BRICS dan sejauh mana ia akan menjamin agar negara-negara lain tidak akan mencampuri urusan negara seperti politik, ekonomi dan kedaulatan negara? Terima kasih Yang Berhormat Kelang. Pertamanya, kita kena faham bahawa Malaysia sebagai sebuah negara yang berdaulat pastinya ianya bebas untuk memilih apa juga organisasi yang ingin disertainya. Tetapi ianya adalah berdasarkan pertimbangan yang begitu terperinci yang mampu memberi manfaat kepada negara kita. Dasar luar negara kita yang bebas, berprinsip dan juga pragmatik di mana kita sentiasa committed dalam usaha mengukuhkan hubungan dan kerjasama dengan negara-negara asing yang mampu untuk memberi manfaat dari segi pembangunan ekonomi, pelaburan dan juga hubungan dua hala kita dengan mana-mana negara sekalipun. Kita juga mendukung di atas keluhuran undang-undang antarabangsa termasuk piagam pertubuhan bangsa-bangsa bersatu juga. Dan dalam hal ini, penyertaan dalam BRICS ini adalah selari dengan pendekatan dasar luar kita iaitu yang mendukung multilateralisme bagi menangani pelbagai cabaran geopolitik dan juga geoekonomi yang semakin hebat pada sekarang ini. Puan Yang Pertua, suka saya menyatakan bahawa keterlibatan kita dalam mana juga organisasi, kita akan bergerak secara aktif dan juga memberikan impak yang baik kepada negara kita. Terbukti apabila kita menjadi anggota dalam PBB, dalam OIC, dalam non-aligned movement dan sebagainya. Itu peranan kita. Apatah lagi kita akan menjadi kepengurusan ASEAN pada tahun hadapan, juga kita akan mainkan peranan yang hebat di peringkat antarabangsa. Pastinya dasar luar negara kita tidak akan berubah. Bahkan kita akan membuka peluang-peluang baru apabila kita menyertai BRICS ini. Terima kasih. Padan Serai. Terima kasih Yang Dipertua Speaker, Menteri. Jadi soalan tambahan saya, sejauh manakah penerimaan Malaysia sebagai negara rakan-rakan kongsi BRICS dapat mencapai keseimbangan antara memupuk hubungan erat dengan negara ekonomi baru yang pesat membangun dan pada masa yang sama mengimbangi peranan BRICS sebagai pengimbang kepada kepenguasaan global negara AS dan Eropah dan situasi geopolitik semasa termasuk kesan didolarisasi di sebalik perang perdagangan AS dan juga China? Dan bagaimanakah BRICS dapat dimanfaatkan untuk memberi Malaysia lebih autonomi dalam dasar luar untuk membolehkannya mengemudi antara kuasa global dengan lebih berkesan? Sebagai contoh, memastikan akses kepada rangkaian ekonomi BRICS yang membuka kepada pasaran baru benar-benar memberi manfaat dan limpahan ekonomi negara dan rakyat secara keseluruhannya. Mohon penjelasan. Terima kasih Yang Berhormat. Yang terbaru kita telah pun diterima sebagai negara rakan, partner country baru-baru ini. Antara manfaat yang kita dapat buat masa ini adalah sebagai partner country kita akan diundang untuk menghadiri sesi BRICS partnership yang diadakan sepadan dengan sidang kemuncak BRICS itulah dan juga mesyuarat di peringkat menteri-menteri luar. Bahkan kita juga akan dilibatkan dalam mesyuarat yang melibatkan sektor pelaburan
perdagangan dan juga apa-apa sektor yang mungkin berkaitan dengan agenda BRICS itu. Yang berhormat, kita tahu bahwa Amerika Syarikat bahkan juga Kesatuan Eropah merupakan rakan dagang kita cukup besar di Malaysia ini. Rakan dagang ketiga terbesar Malaysia. Dengan bilateral trade yang antara mereka dengan kita begitu besar, 260 lebih bilion ringgit. Dan juga Kesatuan Eropah hampir 207 bilion ringgit. Kita juga akan mengambil langkah-langkah untuk memperkukuhkan kerjasama kita dengan Amerika, dengan Kesatuan Eropah untuk kita menerokai pasaran-pasaran baru dalam teknologi hijau, dalam tenaga diperbaharui, pendidikan dan sebagainya. Dan keanggotaan kita dalam BRICS ini yang berhormat, kita akan mampu untuk menyeimbangi seperti yang saya katakan tadi tentang kebergantungan kita dengan dasar pasaran yang sedia ada ini. Kita kena meningkatkan penggunaan ringgit kita. Apabila kita berurus niaga dengan mana-mana negara anggota, kita akan berniaga menggunakan ringgit dan juga mata wang dengan negara tersebut. Jadi ini adalah antara perkara yang baik, yang positif, yang perlu kita sama-sama perkasakan untuk membuka peluang-peluang baru dalam bidang perdagangan, pelaburan dan juga melibatkan sosial ekonomi kita. InsyaAllah. Terima kasih Yang Berhormat. Saya jemput Puan Hajah Salamia binti Muhammad Noh Termeloh. Okey, terima kasih Speaker. Hujan setiap hari nak jadi musim tengkujuh. Harap kepada Menteri jawab soalan tujuh. Puan Yang Dipertua, dimaklumkan bahawa kerangka Akta Industri Pelancongan 1992, Akta 482 dan peraturan-peraturan berkaitan telah mengambil kira ekosistem industri pelancongan tempatan yang merangkumi keperluan syarikat pengendali pelancongan dan agensi pengembaraan pemandu pelancong, institusi latihan pelancongan, kenderaan pelancongan dan pendaftaran serta pengelasan premis penginapan pelancong. Pemandu pelancong berlesen merupakan duta kecil barisan hadapan kepada pelancong dan mengenali tempat-tempat menarik di Malaysia. Dalam masa yang sama, pemandu pelancong berlesen di bawah Akta 482 merupakan satu profession dalam memberi peluang pekerjaan kepada hampir 9,000 pemandu pelancong. Namun begitu, MOTEC telah memberikan kelonggaran kepada pengusaha pelancongan bagi pengecualian pemandu pelancong di dalam bas persiaran bagi beberapa tujuan. Pengusaha pelancongan boleh memohon pengecualian ini berdasarkan syarat-syarat yang telah ditetapkan oleh pihak kementerian. Untuk makluman ahli-ahli yang berhormat, MOTEC sememangnya dalam proses menyemak semula Akta Industri Pelancongan AIP 1992. Banyak perkara yang kami akan perbaiki seperti memastikan inklusiviti serta kebudayaan sebagai tanda identiti negara. MOTEC komited untuk membincang dan menerima input daripada pemain industri untuk mencari dengan izin middle ground jika perlu sebelum memutamatkan sebarang tindakan. Sekian, terima kasih. Termeloh. Okay, terima kasih. Soalan saya, apakah insentif yang diberikan kepada golongan pengusaha bas pelancongan domestik yang sebagai kita sebut pengusaha bas? Kenapa saya sebutkan begitu? Kerana apabila diwajibkan ataupun dikehendaki membawa pemandu pelancong, kos akan meningkat dan ia akan dialihkan kepada penyewa bas. Menyebabkan permintaan untuk rombongan ataupun sewaan bas ini akan berkurang. Jadi mohon sedikit pencerahan. Masih Yang Berhormat Termeloh, soalan yang diajukan adalah berkenaan dengan insentif. Secara spesifik, kementerian tidak menyediakan sebarang insentif setakat ini. Namun sebegitu, kita ada memberikan beberapa ruang dan juga kelonggaran dari sudut latihan. Dan kita tahu dari sudut latihan itu akan menyebabkan pemain industri membayar ataupun terpaksa melakukan bayaran untuk memberikan latihan kepada pemandu pelancong. Dari sudut itu memang kita ada memberikan sedikit insentif di bawah bahagian BPI, bahagian pembangunan industri.
Tapi secara spesifik kepada pemain-pemain industri memang tidak ada setakat ini. Sekian, terima kasih. Sempurna. Terima kasih. Itu Yang Dipertua. Saya ingin bertanya kepada Yang Berhormat Timbalan Menteri tentang dasar yang jelas dan tegas tentang kedatangan pelancong. Tidak kira sama ada ianya daripada China maupun dari negara lain. Tentang langkah yang berlaku pada saat ini, khususnya di kawasan saya contohnya. Ada pelancong yang dari China menjadi peniaga. Mereka ada joint venture, contoh, tak tahulah, trading license Alibaba kah? Ataupun dari segi penggunaan trading license, mereka menggunakan rakyat tempatan untuk menjadi driver mereka. Maknanya mereka mempunyai syarikat, bukan pelancong. Ya? Mereka mempunyai syarikat menjadi satu resort pun ada. Ya? Jadi kebimbangan saya. Ya? Kena ini mematikan seperti yang persoalan Datuk Speaker kena lebih 23 peniaga. Ini peniaga rakyat Malaysia, suku kaum Cina. Datang dari Semporna yang membantah, mempersoalkan supaya saya bangkitkan perkara ini di Parlimen. Jadi saya minta penjelasan sama ada dasarnya pada saat ini bahawa kerajaan boleh melindungi rakyat Malaysia yang berada menjadi peniaga dalam sektor pelancongan, sama ada pengangkutan, sama ada resort yang ada, sama ada Mr. Diver pun. Saya bimbang keadaan ini. Kita nakkan pelancong datang tapi at the expenses of killing our own business people. Terima kasih banyak. Terima kasih Yang Berhormat Sempurna. Memang betul apa yang telah diutarakan oleh Yang Berhormat Sempurna. Kita menerima banyak laporan berkenaan dengan perkara-perkara yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Sempurna. Itu sebabnya pihak kita di kementerian sedang menyemak semula Akta Industri Pelancongan. Kerana akta ini diwujudkan pada tahun 1992 dan tak pernah disemak sehingga kini. Itu sebabnya di dalam pembaharuan penyemakan akta ini, banyak perkara-perkara yang melibatkan khususnya apa yang telah dibangkitkan oleh Yang Berhormat Sempurna akan diambil kira. Itu pertama. Keduanya juga berkenaan dengan pelbagai operator ataupun pengusaha-pengusaha. Bukan saja di kawasan Yang Berhormat Sempurna. Ramai, banyak kawasan di negeri Sabah terutamanya yang sebenarnya dibelakangi oleh pihak-pihak tertentu. Dan ini kita mohon juga supaya pihak PBT mengambil maklum. Sebenarnya kalau ia melibatkan kawasan setempat ataupun setengah daerah, PBT boleh memainkan peranan untuk memberikan makluman terus kepada pihak kementerian. Sekian, terima kasih. Saya jemput Tuan Yan Safura binti Oman Bentong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Dari Bentong ke Pekan, soalan saya nombor 8. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Puan Yang Pertua. Terima kasih kepada Yang Berhormat Bentong. Sebelum itu, sekali lagi saya ingin mengalu-alukan kehadiran belia-belia daripada Pekan Pahang ke Dewan Rakyat. Ahlan wa sahlan. Puan Yang Pertua, kerajaan menerusi JAKIM sebagai agensi pusat yang bertanggungjawab terhadap hal ehwal pembangunan dan kemajuan Islam di negara ini, sentiasa melaksanakan pendekatan yang strategik dan perlu bagi memastikan fahaman menyimpang atau ajaran salah dapat dibendung secara tuntas. JAKIM juga berperanan dalam merancang dan melaksanakan kajian hukum dalam bidang akidah, khususnya kajian-kajian berkaitan ajaran sesat dan ekstremis yang berpaksikan agama. Dalam hal ini, JAKIM sehingga hari ini secara konsisten melaksanakan kolaborasi strategik bersama agensi-agensi di peringkat persekutuan dan negeri secara menyeluruh. Antaranya kerjasama bersama Jabatan dan Majlis Agama Islam Negeri-Negeri, Jabatan Mufti Negeri-Negeri, Polis Diraja Malaysia, Jabatan Kebajikan Masyarakat, Jabatan Pendakwaan Syariah, Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia, Kementerian Dalam Negeri, Majlis Keselamatan Negeri dan lain-lain agensi. Selain itu, JAKIM juga turut memperkasakan penyelarasan tindakan penguatkuasaan melalui jawatan kuasa sedia ada dengan Jabatan Agama Islam Negeri-Negeri dan juga agensi berkaitan di peringkat persekutuan, antaranya Jawatan Kuasa Pemandu Ajaran Sesat, JAPAS, bagi memastikan tindakan penguatkuasaan dapat diselaraskan dengan setiap negeri dengan lebih mantap. JAKIM menyedari terdapat keperluan membuat penambahbaikan dalam gerak kerja bagi menangani isu-isu seumpama kes GISBH dan isu-isu berkaitan ajaran sesat di negara ini.
Bagi kes ini, siasatan mendapati terdapat kes berkaitan eksploitasi kanak-kanak dan wanita yang didedahkan baru-baru ini menimbulkan keperluan untuk penambahbaikan segera dalam prosedur operasi standard pelaporan kes umpama ini. Oleh itu, JAKIM telah membangunkan sistem pelaporan berpusat yang membolehkan mana-mana pihak melaporkan kes secara terus kepada pihak berkuasa dengan tindak balas segera. Selain itu, penyelarasan aduan juga telah dilaksanakan secara strategik antara JAKIM dan Jabatan Agama Islam Negeri-Negeri. Di samping itu, petugas barisan hadapan diberi latihan khas untuk mengenali tanda-tanda eksploitasi, sementara kerjasama sedia ada antara agensi seperti JKM, PDRM dan pihak berkuasa agama negeri dipertingkatkan untuk tindakan yang lebih pantas. Langkah-langkah ini penting bagi memastikan setiap laporan yang diterima mendapat perhatian segera demi melindungi kanak-kanak, wanita dan semua yang sering terdedah kepada pelbagai ancaman dan eksploitasi. Terima kasih. Bentong. Terima kasih Cimbalan Menteri di atas jawapan tersebut. Kita sedia maklum pihak JAIS telah menahan beberapa individu JISBH ini berkaitan dengan jenayah syariah membabitkan isu seperti akidah, pungutan khairat tanpa kebenaran, perkahwinan tanpa tidak saf taraf serta isu permasalahan nasab anak. Jadi soalan saya, bagaimanakah pihak kementerian menyelaraskan tindakan yang akan dikenakan kepada mereka yang terlibat berikutan undang-undang syariah yang berbeza mengikut negeri? Dan yang kedua, berapakah jumlah sebenar rumah amal dan sekolah agama JISB ini yang di seluruh negara dan berapakah jumlah terkini yang telah diserbu dan yang telah diambil tindakan? Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat di atas soalan yang diberikan. Kerajaan sentiasa berbincang dan mengadakan libat urus dengan Ketua Pegawai Penguatkuasa Agama Negeri bagi memastikan suatu tindakan yang diambil terhadap mereka yang melakukan kesalahan di bawah perundangan syariah adalah selaras dan juga seragam. Sebagai contoh, bagi tindakan penguatkuasaan terhadap GISBH ini, suatu mesyuarat penyelarasan bersama Ketua Pegawai Penguatkuasa Agama Negeri-Negeri telah dilaksanakan mesyuarat penyelarasan dengan semua negeri di Malaysia. Dan ini telah memutuskan beberapa keputusan yang boleh saya kongsikan, beberapa keputusan yang memutuskan untuk dilaksanakan pelan tindakan dalam kes JISBH ini. Yang pertama adalah dari aspek pemulihan akidah yang ini diterajui oleh JAKIM. Kemudian dari aspek semakan perkahwinan, respek diterajui oleh Jabatan Agama Islam Negeri, bandakala untuk membantu golongan yang memerlukan di SBH ini, kita juga Jauhar dan juga Jabatan Majlis Agama Islam Negeri melihat daripada aspek zakat. Modul pemulihan juga dibangunkan, sehingga kini 7 modul telah dibangunkan dan pusat pemulihan juga diletakkan. Jadi berkenaan dengan soalan yang kedua, iaitu berkenaan dengan jumlah rumah amal dan jumlah tempat-tempat yang sementara itu disediakan, saya mohon untuk dapatkan memberikan jawapan bertulis kerana fakta itu perlu tepat dan memerlukan satu semakan fakta yang lebih tepat dan sahih. Terima kasih. Terima kasih. Saya ada satu soalan tambahan yang saya lihat. Kita tahu bahawa JSP ini peringkat awal dia dituduh kerana meneruskan amalan aurat Muhammadiyah. Okey, itu tuduhan besar dia. Tapi hingga setakat ni dia tidak didakwa di bawah kesalahan tersebut. Yang jelas saya tengok dalam senarai tuduhan sampai ada yang dikata dituduh kerana terlibat dalam kumpulan jenayah terancang dan sebagainya. Tapi tuduhan kesalahan asal tu tidak ada pun dibuat hingga setakat ni. Jadi saya ingin dapat penjelasan. Kenapa tuduhan itu tidak diteruskan sedangkan itu kesalahan utama dia? Yang kedua, sebagai sebuah syarikat, JSB dituduh konon tak bayar income tax dan sebagainya. Hingga setakat ini tidak ada satu pun tuduhan ke atas di bawah akta syarikat. Dan saya ingin bertanya, hampir 900 orang anak-anak ni yang ditahan, sampai bila mereka nak ditahan dan mereka dipisahkan daripada ibu bapa? Sebab ada kes anak-anak yang setahun setengah pun turut ditahan dan dipaksa menggunakan pengguam, keluar duit untuk dapat sembali anak dia. Jadi saya dapat penjelasan. Terima kasih.
Terima kasih kepada Yang Berhormat atas soalan yang diberikan. Ada beberapa komponen soalan tersebut. Sebagai maklum balas ataupun respons kepada komponen yang pertama, iaitu tuduhan terhadap daripada aspek akidah. Sebenarnya kalau kita lihat sebelum untuk meneruskan apa-apa pendakwaan dari segi aspek akidah itu, perlunya ada ketetapan hukum. Ya. Jadi saya kongsikan di sini bahawa beberapa negeri sehingga Oktober telah pun membuat ketetapan hukum. Negeri Perlis, Pahang, Selangor, termasuk juga Muzakarah MKI juga telah bersidang dan telah menetapkan beberapa ketetapan hukum, dan ketetapan hukum ini yang akan menjadi rujukan di antaranya untuk melakukan pendakwaan. Selain daripada itu, untuk memastikan sebelum pendakwaan dibuat itu, bukti-bukti itu perlu perlu dipastikan kesahihan dan juga kekuatan dari segi aspek bukti itu sendiri. Jadi dari aspek ini kita serahkan kepada pihak berkuasa, terutamanya daripada pendakwa syar'i, untuk meneliti perkara ini dengan lebih baik. Soalan yang kedua, saya mohon masa sedikit, iaitu berkenaan dengan akta syarikat. Yang ini kita serahkan kepada pihak berkuasa. Ianya bukan di bawah pihak berkuasa agama, tetapi ianya di bawah pihak berkuasa yang lain. Sampai bila mereka ditahan, ini sebenarnya kalau kita lihat kepada data dan juga pelaporan-pelaporan yang telah dijalankan, sebenarnya semua pihak yang bersama-sama berkolaborasi ini bukanlah satu pihak saja. Ianya merangkumi majlis MKN, PDRM, JAKIM dan ramai lagi pihak-pihak. Sesungguhnya agensi-agensi ini mempunyai SOP dan juga mengikut lunas-lunas undang yang ada. Semua perkara tidak boleh dilakukan secara sembrono. Maka dengan itu kita memberikan satu kepercayaan dan keyakinan bahawa agensi ini memainkan peranan sebaiknya, selaras dengan untuk melindungi kebajikan semua mereka yang terlibat. Sekian, terima kasih. Soalan tambahan. Soalan nombor 9, Yang Berhormat Parit tidak ada dalam dewan, jadi saya jemput soalan nombor 10, Datuk Wira Hajah Mas Emiyati binti Haji Samsudin, Masjid Tanah. Point of order selepas sesi ini. Tidak, soalan ini, point of order kepada Menteri. Selepas sesi ini. Tapi ini jawapan Menteri tadi melanggar 3612. Jadi boleh buat usul. Iaitu bahawa dia menyebut. Yang Berhormat, kalau langgar peraturan 3612, sila hantar usul. Terima kasih. Yang Berhormat, dia melanggar 3612 sebab dia ajaran sesat ini kepada manusia. Tapi barang-barang saya sudah kata, ajaran sesat. Boleh hantar saya usul. Terima kasih. Saya, Yang Berhormat, ini 3612. Sila terima kasih. Saya tunggu lagi sekali. Terima kasih, Puan Yang Dipertua. Pergi ke gym berpeluh-peluh, soalan saya nombor 10. Puan Yang Dipertua, dua-dua yang bertanyakan soalan ini pandai berpantun. Saya pantun tak pandai, sajak pandai tapi panjang. Jadi saya tak mau bersajak. Konsep kempen berlawat Malaysia 2026, BM 2026 adalah berfokuskan kepada Malaysia sebagai destinasi lestari dan kaya budaya. Sasaran ketibaan pelancong asing untuk BM 2026 adalah seramai 35.6 juta orang dengan jumlah pendapatan pelancongan sebanyak ringgit Malaysia 147 bilion. Manakala sasaran pelawat domestik pula adalah seramai 260.2 juta orang dengan perbelanjaan sebanyak ringgit Malaysia 110 bilion. Antara strategi-strategi utama yang telah dirangka oleh Kementerian Pelancongan, Seni dan Budaya adalah seperti berikut. Pertama, mempromosikan Malaysia melalui strategi 3P iaitu publicity, promosi dan pasaran. Pemasaran, melalui strategi ini penglibatan media seperti media digital, media sosial dan media cetak adalah amat penting bagi membantu untuk menggerakkan kempen ini. Melalui strategi 3P ini juga, kementerian ini akan bekerjasama dengan semua kementerian, khususnya Kementerian Komunikasi dan Kementerian Digital, kerajaan-kerajaan negeri, agensi-agensi jabatan-jabatan kerajaan, termasuk IPTA dan IPTS. Kedua, selain itu, kempen VM 2026 akan ditonjolkan sebagai satu misi nasional yang melibatkan pelbagai kementerian, agensi, jabatan, badan-badan bukan kerajaan NGO, pihak swasta dan pegiat-pegiat industri melalui kerjasama strategik.
Seterusnya juga dari sudut penganjuran acara-acara pelancongan dan kebudayaan pula, usaha untuk menjadikan sektor pelancongan dan kebudayaan yang inklusif akan dilakukan melalui promosi dan pemasaran package-package pelancongan berteraskan special interest dan niche. Strategi berikutnya pula adalah berkaitan permakasaan produk dan kualiti perkhidmatan, yang mana sebagai tuan rumah bagi kempen VM 2026, barisan hadapan atau frontliners perlu bersedia menerima kehadiran para pelancong dan memberikan perkhidmatan yang berkualiti dan mesra. Akhir sekali, selain itu, kementerian ini akan memanfaatkan platform kepengerusian ASEAN pada tahun 2025 untuk mempromosikan kempen melawan Malaysia 2026. Malaysia selaku tuan rumah ASEAN Tourism Forum, ATF, akan menggunakan peluang keemasan ini untuk mempromosikan Malaysia dalam kalangan negara-negara anggota bagi menarik lebih ramai pelancong dari wilayah ASEAN pada tahun 2026. Sekian, terima kasih. Masjid Tanah. Terima kasih Yang Berhormat Timbalan Menteri. Saya ingatkan Yang Berhormat Menteri menjawab sebab saya difahamkan Yang Berhormat Menteri akan menggulung. Rupanya sahabat saya Yang Berhormat Timbalan Menteri. Okey, soalan saya, sebab hari ini kita lihat Tourism Malaysia umpama menjadi event management yang mana bukan lagi sebahagian daripada agensi pemasaran. Dia buat event, dia panggil ejen untuk ambil booth, lepas tu dia buat tak tahu dan langsung tidak ada menghubungkan ejen ini dengan marketplace. Dan sejak akhir ini juga kita tengok ramai ejen yang cenderung untuk mempromosikan dengan izin yang Puan Speaker, outbound tourism dan bukan lagi inbound tourism. Jadi apakah, soalan saya, apakah ini akan menjejaskan promosi Tahun Melawat Malaysia 2026 dan apakah langkah pejabat tourism Malaysia, terutama pejabat di luar negara, untuk membantu ejen pelancongan Malaysia mempromosikan Malaysia di pasaran-pasaran tertentu? Sebab saya tertarik dengan strategi utama 3P tadi. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Masjid Tanah. Saya cukup teruja dengan kerisauan yang dilontarkan oleh Masjid Tanah. Keprihatinan terhadap TM itu masih ada nampaknya. Cuma kita perlu lihat dalam keadaan semasa. Tidak benar TM hanya berfungsi sebagai event management. Dan saya setuju banyak agensi ataupun industri player yang ada di negara kita ini mempromosikan dari sudut outbound. Itu sebabnya baru-baru ini kita ada menjemput Yang Berhormat Masjid Tanah juga untuk hadir ke Carnival Cuti-Cuti Malaysia. Dan buat pertama kalinya Carnival Cuti-Cuti Malaysia ini kita lakukan untuk mempromosikan cuti-cuti di negara kita dengan menyediakan beberapa package yang cukup istimewa dengan harga berpatutan, dengan berkonsepkan merakyatkan pelancongan. Itu sebabnya fokus utama Tourism Malaysia bukan sahaja untuk melihat satu kerjasama strategik dengan pelbagai pihak maupun daripada pihak kerajaan ataupun pihak swasta, tetapi juga fokus utama Tourism Malaysia untuk memastikan banyak ramai pelancong dari luar sana melawat Malaysia. Itu sebabnya kita menggunakan kaedah 3P. Sekian, terima kasih. Sungai Siput. Terima kasih Puan Speaker memberikan laluan kepada Sungai Siput. Yang Berhormat Timbalan Menteri Pelancongan, sektor pelancongan di Sungai Siput juga mempunyai potensi yang besar untuk berkembang. Tempat-tempat yang menarik seperti Pos Kuala Mu dengan keindahan alam semula jadi yang mempesona serta budaya orang asli yang unik, Pos Kuala Mu berpotensi menjadi daya tarikan utama di kawasan Sungai Siput ini. Persoalan saya, apakah perancangan penambahbaikan menarik lebih ramai pelancong domestik dan antarabangsa memilih Sungai Siput sebagai di antara destinasi utama? Dan bolehkah saya merayu permohonan peruntukan di bawah Kementerian Pelancongan untuk menaik taraf infrastruktur pelancongan Sungai Siput? Dan saya menjemput Yang Berhormat Menteri dan Timbalan Menteri kunjung ke Sungai Siput untuk menikmati alam ciptaan Tuhan. Terima kasih Puan Speaker. Terima kasih Yang Berhormat Sungai Siput. Kita sedia maklum dengan perkara-perkara yang telah dibangkitkan oleh Yang Berhormat Sungai Siput. Bukan saja di kawasan Parlimen Sungai Siput mempunyai daya tarikan yang tersendiri, tempat saya pun banyak daya tarikannya. InsyaAllah saya akan melawat Parlimen Sungai Siput dan melalui lawatan itu kita boleh lakukan
beberapa perkara yang cukup luar biasa. Itu saja yang saya mampu sampaikan. Sekian, terima kasih. Saya jemput Tuan Ridwan bin Rubin Tenom. Terima kasih, Puan Yang Dipertua. Sesi Parlimen di bulan 11, soalan saya soalan 11. Terima kasih Puan Yang Dipertua, terima kasih Tenom. Kerajaan telah melancarkan Pelan Induk Perindustrian Baharu NIMP 2030 yang menyediakan hala tuju strategik memacu Malaysia sebagai peneraju global dan pembangunan perindustrian. Dalam melaksanakan NIMP, kerjasama erat dan hubungan yang proaktif di antara kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri serta pihak berkuasa tempatan adalah sangat kritikal bagi memastikan pembangunan sektor perindustrian dapat dilaksanakan secara seimbang di semua negeri termasuk di Sabah. Di bawah misi 4 MIMP 2030 menyelaraskan pelan pembangunan perindustrian antara kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri, kerajaan akan memanfaatkan kekuatan dan keupayaan tempatan di Sabah untuk menarik pelabur dalam sektor industri pembuatan berteknologi tinggi yang berfokuskan kepada aktiviti pembuatan hiliran downstreaming. Dalam hal ini, beberapa aktiviti industri hiliran yang berpotensi telah dikenal pasti khususnya di kawasan Palm Oil Industrial Cluster, POIC Lahad Datu, seperti berikut. Satu, pertama, sektor hiliran kelapa sawit, biomas dan petrokimia. POIC Lahad Datu mempunyai potensi untuk menjadi hub industri hiliran bagi pengeluaran produk berasaskan kelapa sawit seperti oleochemicals, nutraceuticals, plastik, biofuel cosmetic dan selain itu pengeluaran produk berasaskan biomas dan juga pulp dan fiber juga berpotensi. Kedua, aktiviti berkaitan pelabuhan dan logistik. POIC Lahad Datu berpotensi menjadi hub logistik dan transshipment berasaskan kemudahan-kemudahan yang disediakan seperti kemudahan zon perdagangan bebas, bonded warehouse, tempat penyimpanan sejuk beku, pemprosesan makanan dan penyimpanan minyak dan gas, kemudahan bunkering dan bulking serta supply base. Ketiga, industri halal. PIC Lahad Datu juga telah diiktiraf sebagai taman perindustrian pertama berstatus Halmas di Sabah dan sedia untuk menerima industri yang berasaskan halal seperti makanan, farmasi dan kosmetik. NIMP 2030 juga memberi penekanan terhadap aspek pembangunan kemahiran dan penciptaan peluang pekerjaan untuk rakyat tempatan dengan sasaran untuk mencapai 3.3 juta orang pekerja dalam sektor pembuatan di mana 3 juta orang adalah untuk pekerjaan yang berkemahiran tinggi dan separa kemahiran. Kerajaan Persekutuan sentiasa bekerjasama dengan kerajaan negeri bagi memastikan tiada negeri ketinggalan dalam pembangunan ekonomi khususnya sektor perindustrian. Terima kasih. Tenom. Terima kasih Yang Berhormat Timbalan Menteri Iskandar Puteri di atas jawapan yang diberikan terperinci dan komprehensif. Penawaran pekerjaan kepada garduan TVET banyak bergantung kepada kemajuan serta pertumbuhan syarikat dan usahawan berteknologi tinggi. Soalan tambahan saya, apakah perancangan kementerian untuk mengukuhkan ekosistem inovasi dan teknologi di Sabah, terutamanya melalui penciptaan kawasan zon teknologi atau inkubator perniagaan bagi memupuk lebih banyak syarikat dan usahawan berteknologi tinggi untuk berkembang pesat agar ruang penawaran pekerjaan kepada graduan TVET di Sabah dapat diperkasakan. Sekian, terima kasih. Terima kasih, Tenom, Puan Yang Dipertua. Buat setakat ini, pendidikan dan latihan dan pendidikan ataupun latihan dan teknologi teknikal dan vocational TVET di Sabah termasuk membantu pembangunan bakat dalam bidang solar bagi menyokong industri solar di Sabah seperti syarikat SPH Kibing, Solar New Materials Negeri Berhad. Institut Latihan Perindustrian ILP Kota Kinabalu telah membantu mengadakan temuduga dalam bagi memadankan
tenaga kerja mahir untuk menawarkan peluang pekerjaan di sektor perindustrian yang berkaitan, dan ILP Kota Kinabalu juga telah dipilih sebagai pusat pembangunan bakat dalam teknologi solar, manakala ILP Sandakan pula menumpu pada penyediaan bakat untuk industri kenderaan EV dan hidrogen. Bagi negeri Sabah, saya rasa yang penting ialah kita mesti ada pelaburan dalam R&D dan juga industri yang lebih berkualiti. Dan saya harap usaha kerajaan pusat dengan kerajaan negeri boleh membangunkan industri yang memberi pekerjaan dengan nilai dan juga dengan konten teknologi yang lebih tinggi. Terima kasih. Sila soalan kedua. Ada. Teman-teman tak ada. Baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang tak malas sesi untuk waktu pertanyaan-pertanyaan bagi jawab lisan. Tuan Sri Deputua, mengikut peraturan mesyuarat 12:1, saya mohon mencadangkan bahawa mesyuarat pada hari ini tidak akan ditangguhkan sehingga selesai giliran Kementerian Perladangan dan Komoditi seperti yang tertera di nombor 7 dalam susunan giliran yang berhormat Menteri-Menteri menjawab ke atas perbahasan Belanjawan 2025 peringkat dasar yang telah diedarkan, dan selepas itu majlis mesyuarat akan ditangguhkan sehingga jam 10 pagi hari Khamis 7 November 2024. Okey. Baik, terima kasih. Ada yang menyokong? Saya mohon menyokong. Baik, terima kasih. Yang berhormat, sekarang saya kemukakan masalah kepada majlis untuk diputuskan. Masalahnya ialah usul seperti yang bukan tadi hendaklah disetujukan. Alim setuju, kata setuju. Yang tidak, kata tidak. Lebih suara bersetuju, usul disetujukan. Baik. Yang berhormat, untuk makluman, klinik Parlimen Malaysia telah melaksanakan pemeriksaan kesihatan wajib kepada semua ahli parlimen pada tahun 2023. Melalui dapatan pemeriksaan kesihatan ini, beberapa isu telah dikenal pasti. Sebagai contoh, masalah darah tinggi, paras gula yang tinggi dalam darah dan bacaan kolesterol yang amat tinggi yang boleh meningkatkan risiko mendapat penyakit tidak berjangkit. Baik. Susulan dari itu, Klinik Parlimen Malaysia di bawah Kementerian Kesihatan Malaysia akan melaksanakan program kesejahteraan kesihatan bersama ahli parlimen untuk mempromosikan agenda nasional Malaysia Sihat, termasuk perkhidmatan bergerak Wellness on Wheel dan inisiatif War on Sugar serta 1,000 Days of Life. Selaras dengan inisiatif Kementerian Kesihatan Malaysia tentang War on Sugar, saya juga telah mengumumkan hari Rabu sebagai hari tanpa gula. Dalam sidang Parlimen pada 14 Oktober 2024, sebagai tambahan kepada aktiviti pembudayaan hidup sehat, semua ahli yang berhormat digalakkan untuk mengamalkan senaman ringan atau X-break sewaktu persidangan Parlimen bermula hari ini. Kita ada gym dan juga kita ada macam-macam di belakang tu. Silalah melawat gym anda sekalian. Sehubungan itu, saya menjemput ahli yang berhormat ke majlis perasmian program pada hari ini jam 1 petang di pekarangan kafeteria di blok utama. Untuk makluman, program ini berlangsung hingga 14 November 2024. Ahli berhormat boleh memperluaskan inisiatif perkhidmatan Wellness on Wheel ataupun WOW, War on Sugar dan 1000 Days of Life di kawasan parlimen masing-masing. Sebagai tanda sokongan dan komitmen, Lim Berhormat, Kola Pin dan Risalah Agenda Nasional Malaysia Sehat telah diedarkan atas meja Ali Yang Berhormat.
Jadi sila pakailah untuk hari ini. Menteri Speaker, kutuk laka sedikit. Pertama sekali tanya kepada Tan Sri Speaker atas inisiatif tentang kesedaran kesihatan. Sesuatu inisiatif yang harus kita puji. Terima kasih Tan Sri. Akan tetapi saya ada sedikit tambahan. Kalau boleh kita daripada kita minta supaya kita kurangkan gula tu, kita juga patut minta supaya ahli parlimen jangan hisap rokok dalam bangunan parlimen. Sebab Tan Sri Speaker begitu baik hati sudah sediakan 3 tempat untuk kita yang mereka yang boleh merokok di luar sana. Tetapi masih lagi ada ahli parlimen yang hisap rokok dalam bangunan parlimen, termasuk di bilik BBC. Pengerusi BBC saya, Tan Sri Speaker, dia mengadu kepada saya. Bila dia balik ke rumah, dia tak boleh pergi pegang baby dia yang baru umur beberapa bulan. Sebab seluruh badan dia bau rokok. Jadi saya rasa ini sesuatu yang saya mintalah supaya Tan Sri Speaker dapat ambil perhatian dan juga ambil tindakan. Barangkali kita perlu berikan pendidikan kepada mereka yang hisap rokok supaya juga jaga perasaan mereka yang lain yang tidak hisap rokok. Ya, terima kasih Tan Sri Speaker. Baik, saya juga difahamkan oleh Menteri Kesihatan. Mereka telah pun menempatkan pegawai-pegawai yang ditugaskan untuk mematikan mereka yang merokok selain dari tempat-tempat yang telah pun kita benarkan untuk di compound. Jadi kalau ahli merumah dapat compound, jangan jumpa saya. Saya kalau jumpa saya suruh doublekan pembayaran tersebut. Jadi saya setuju harus kita berserius tentang isu ini, isu kesihatan. Jangan merokok seperti tempat-tempat yang tidak dibenarkan. Kerana kawasan kita, the whole complex ni aircon. Jadi it's not fair untuk mereka yang tidak merokok. Yang kedua, kita juga boleh mengurangkan gula ataupun ikut amalan saya lah berpuasa hari-hari semasa bersidang supaya kita lebih bersabar. Sebelum tu ada dua. Okey, saya bagi kita dulu. Tuan Ibu Tua. Ya, itu silakan. Berkaitan dengan rokok. Itu saya memang sokong apa yang dinyatakan oleh Tan Sri Speaker untuk menghalang, kalau boleh mengharamkan mereka daripada rokok. Tapi tentu itu saya sokong dan juga, tapi saya agak bimbang sikit atau saya nak tarik perhatian tentang compound yang dicarangkan dikenakan ke atas ahli parlimen dalam ruang parlimen. Sekiranya ini berlaku, perlu rujuk kepada jawatankuasa select committee, dewan. Inilah prosedur yang selalu diamalkan kerana seperti yang Tan Sri juga tahu, sebagai ahli parlimen kita ada kekebalan di sini. Dalam itu dewan, di mana kalau ada pihak penguatkuasa termasuk polis dan sebagainya nak masuk ke dewan untuk menjalankan tugas, kena minta izin daripada Tan Sri Speaker. Dan sekiranya ada satu keputusan untuk membenarkan pegawai kesihatan, saya bukan salahkan mereka. Yes. Yang betul. Yeah. Saya hanya cakap tentang proses dan prosedur saja. Sekiranya ini dilaksanakan, kena rujuk kepada jawatankuasa pilihan itu dewan, House Committee. So saya harap perkara ini boleh ditimbang oleh Tan Sri Speaker. Supaya kita mengikut lunas-lunas yang ditetapkan peraturan, tanpa menjejaskan kekebalan ahli parlimen dalam ruang parlimen, bangunan parlimen. Sekian, terima kasih. Baik, saya setuju. Saya akan minta bincang dengan Kementerian Kesihatan supaya kita ikutkan peraturan supaya clearance daripada jawatankuasa ini akan kita dapat sebelum kita laksanakan tugas tersebut. Sebelum itu, Ketere. Terima kasih ya Tuan Tan Sri Yang Pertua, kerana bagi peluang saya lah untuk komen sikit pasal program hari ini. Saya rasa ini program yang amat baik, terutama kepada generasi-generasi yang agak tua macam saya lah, dan ke atas. Yang kurang muda lah. Yang kurang muda. Jadi saya rasa program yang baik dan saya tengok klinik parlimen ni terbaik. Saya compare dengan ATM punya klinik lebih kurang sama.
Jadi saya rasa apa yang dibuat oleh Datuk Dr. Muru tu sebagai ketua klinik kesihatan klinik parlimen tu amat baik. Dan saya banyak kali pergi ke klinik tu. Orang tua biasalah. Kita terpaksa tengok apa lagi. Jadi saya nak ucapkan terima kasih dan saya sokong program yang dibuat pada ini. Terima kasih. Baik. Terima kasih Ketere. Ya, Juruto. Tuan Speaker, sebelum saya bangun ni atas isu peraturan, tapi memandangkan ada yang berhormat telah mengucapkan terima kasih kepada Tuan Speaker, saya juga ingin turut serta mewakili semua ahli-ahli parlimen untuk merakamkan ucapan setinggi-tinggi terima kasih kepada Tuan Speaker yang saya percaya pertama kalinya dalam sejarah menunjukkan keprihatinan Tuan Speaker ke atas kesihatan semua ahli-ahli parlimen, bukan saja semasa persidangan ini berlangsung tetapi juga untuk satu tahun. Dan pada masa yang sama, saya juga ingin merakamkan ucapan setinggi-tinggi terima kasih kepada Datuk Dr. Muru dan kakitangan beliau di klinik, kerana bila saja kita melangkah masuk ke klinik beliau, beliau tidak jemu memberikan perhatian untuk memberi pemeriksaan kepada kita dan memberi ubat-ubat sekiranya kita tidak sihat. So saya ingin merakamkan ucapan terima kasih kepada Tuan Speaker dan juga kepada Datuk Muru dan kakitangan Kementerian Kesihatan yang berkhidmat di klinik Parlimen sentiasa sepenuh masa. Tuan Speaker, saya bangun kerana saya merujuk kepada Peraturan 36 yang melarang seseorang ahli mengeluarkan sangkaan jahat ke atas siapa-siapa ahli lain, dan juga Peraturan 36-12 di mana mana-mana ahli yang mengeluarkan kenyataan yang mengelirukan Dewan adalah disifat sebagai menghina majlis. Kemarin saya telah memajukan satu usul ke Pejabat Tan Sri Speaker untuk merujukkan ahli Parlimen Pendang ke Jawatan Kuasa Hak dan Kebebasan kerana ucapan yang telah dibuat oleh beliau pada 4 hari bulan November, iaitu pada hari Isnin, 2 hari yang lalu, di mana dalam perbahasan beliau, ahli Parlimen Pendang telah mengeluarkan kenyataan yang bersifat tuduhan liar terhadap parti DAP, ahli Parlimen DAP dan kononnya seorang bekas Menteri Sumber Manusia dengan dakwaan bahawa terdapat 94 juta ringgit Malaysia dirampas oleh SPRM. Ketika itu saya telah bangun dan saya telah bantah, dan Timbalan Speaker yang mempenguruskan mesyuarat meminta saya untuk memasukkan satu usul. Saya telah akur kepada arahan dan petua yang dibuat oleh beliau, tetapi pada masa yang sama saya telah membawa perkara ini, saya telah bangun pada hari ini untuk membawa perkara ini kepada perhatian Tuan Speaker. Perkara ini perlu dilihat semula kerana pihak SPRM telah pun mengeluarkan satu kenyataan dengan serta-merta pada petang 4 hari bulan menafikan tuduhan liar yang dibuat oleh Yang Berhormat Pendang. Jadi saya merasakan bahawa walaupun kita membuat satu usul untuk merujuk beliau kepada Jawatan Kuasa Hak dan Kebebasan, tidak ada perkara-perkara yang boleh diperjelaskan oleh beliau dalam pembelaan kerana keterlanjuran beliau di mana beliau melanggar peraturan-peraturan Dewan adalah begitu jelas, di mana kenyataan yang dibuat oleh beliau itu telah disangkal dan dinafikan oleh Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia. Pengarah SPRM mengatakan bahawa SPRM tidak pernah merampas wang itu ataupun membuat apa-apa kenyataan akhbar. Jadi soalan saya adalah dari mana sumber itu diambil Yang Berhormat Pendang? Dan kalau kita membenarkan ahli-ahli parlimen datang ke Dewan menggunakan kekebalan dalam Dewan untuk membuat ucapan yang bersifat tuduhan liar terhadap ahli-ahli parlimen yang lain, di manakah noktahnya? So saya minta, perkara ini adalah serius, jadi saya dengan penuh takzim, dengan penuh hormat memohon Tuan Speaker melihat semula kalau boleh membuat ruling atas perkara ini dengan serta-merta dan mengambil keputusan kalau boleh Tuan Speaker. Terima kasih Tuan Speaker di atas peluang yang diberikan kepada saya. Baik, terima kasih Jultung. Saya ikuti perdebatan yang berlaku, perbahasan
di kamar saya. Jadi saya ada dua option. Option pertama ialah saya proseskan apa-apa usul yang dikemukakan oleh jurutong dan akan panjanglah cerita dia hinggalah membawa kepada ketetapan oleh Tuan Kuasa. Option yang kedua yang saya ada ialah kita selesaikan di sini secara baik supaya kalau sekiranya pendam merasakan selain daripada bukti-bukti yang dia ada, kalau sekiranya dia terlanjur, dia minta maaf. Tetapi oleh kerana pendang tidak ada, tapi ketua WIP ada. WIP ada. Saya melihat handset balik ya. Dan pada 4 bulan November, 4/11 yang lalu, ya, saya merasakan bahawa memang pendang terhilaf. Apabila menyebut sebanyak tiga kali bahawa saya baca, baik itu dengan kes 94 juta yang mana didapati di sebuah rumah seorang menteri pemimpin DAP dijumpai 94 juta. Sampai sekarang kita tidak tahu sampai setakat mana siasatan itu dibuat. Audit dalam Kementerian Sumber Manusia dahulu yang mana dijumpai wang 94 juta. Itu statement pertama. Statement kedua pada muka surat 72 dalam ucapan yang sama, beliau juga menyebut kenyataan ini telah dibuat oleh Ketua Pengarah SPRM bahawa mereka telah menjumpai 94 juta di dalam rumah Menteri KSM pada ketika itu. Jadi saya nak tahulah, itu saya kata saya nak tahu sekat mana siasatan itu dan dah lama setahun lebih ini dan Menteri pun dah ditukarkan. Dan statement yang ketiga dalam ucapan yang sama, inilah maklumat official announcement by Ketua Pengarah SPRM. Datuk Yang di-Pertua, RM 94 juta dijumpai dalam rumah cash dalam rumah menteri pada waktu itu. Baru 4 bulan baru kalau tak silap jadi menteri DAP. Jadi saya juga telah menerima salinan daripada SPRM bahawa SPRM Suruhjaya Pencegahan Rasuah Malaysia ingin menjelaskan dan menegaskan bahawa Ketua Suruhjaya tidak pernah membuat sebarang kenyataan yang mendakwa 94 juta telah ditemui di kediaman bekas menteri seperti nyatakan oleh Ahli Parlimen Pendang di Parlimen hari ini. Baik, saya tidak tahu sama ada pendang ada bukti-bukti yang lain selain daripada apa yang telah pun saya nyatakan seperti yang termaktub dalam surat yang ditulis oleh SPRM kepada saya. Jadi oleh kerana pendang tidak ada di sini, saya mohon kalau boleh Ketua WIP maklumkan kepada pendang, dia ada dua option. Option pertama, dia masuk jelaskan kalau dia ada bukti. Kalau dia ada bukti, jelaskan bahawa ini bukti menunjukkan bahawa SPRM juga salah dan siasatan telah dibuat. Jadi kita boleh proceed. Kalau tidak, dia minta maaf sajalah. Cukup. Saya ingat itu terbaik. Terpulanglah pada dia. Jadi cuma saya minta Ketua WIP maklumkan kepada beliau. Terima kasih. Tuan Sri Speaker, atas peraturan sama. Raja kejap. Ya. Saya selesaikan ini dulu. Terima kasih Yang Berhormat Tuan Sri Yang di-Pertua. Saya sendiri pun setujulah kalau kita cadangkan satu penyelesaian. Kalau dalam mahkamah ni jelutong ni pendakwa raya lah. Saya peguam bela dan Yang Berhormat sebagai hakim. Ya. Jadi saya rasa ialah kedua-dua kami orang undang-undang, kita boleh tetapkan satu tarikh. Ya. Satu tarikh case management or whatever lah. Untuk saya rundingkan kes pendang ni. Sebab saya pun kena dapatkan arahan instruction daripada dia macam mana. Decline awak. Jadi saya minta ditetapkan satu tarikh. Jelutong. We fix a date and then kita settlekan di sini. Saya nak selesaikan cara yang terbaik. Terima kasih Ketua WIP. Atas peraturan sebelum itu, sebelum itu ada satu lagi yang saya juga nak ingatkan kepada Ketua WIP. Menasihatkan juga pendang. Saya telah menulis surat kepada beliau pada 22 Julai. Mohon untuk secara dia buat kenyataan yang mengatakan apabila timbalan speaker mengarahkan dia keluar satu hari itu. Dia keluar buat statement. Apa yang dikeluarkan? Dia kata apa? Dalam parlimen sekarang sedang dikuasai oleh Tan Sri Speaker melakukan kezaliman
bermula dengan Penang, kemudian kepada Macang dan seterusnya akan terus. Kezaliman itu kalau tidak dihalang daripada sekarang, 3 hari aku kena. Jadi isu-isu macam ini saya dah minta penjelasan. Saya kata tak elok. Yang perisai bukan saya. Yang perisai ialah timbalan. Bila timbalan yang kenakan apa, tindakan ke atas dia, dia harus terimalah. Itu ialah keputusan yang dibuat. Tapi untuk keluar dan mengatakan saya zalim, saya yang menguasai. Jadi saya tulis surat kepada dia, you can't do that. Kita kawan. Tetapi bila I am here, saya ada responsibility. Tapi you pula canon saya. Orang kena kata canon lah. You canon saya tak elok. Tapi dia sampai sekarang dia tak jawab. Jadi Ketua WAPE saya minta, dia mesti bezakan kawan dan juga sebagai ahli parlimen dan speaker. Jadi please, eh, kalau boleh remind dia, kita buat case management yang elok. Baik. Ya, silakan. Atas peraturan yang sama 36-12. Standing order berapa itu? 36-12. Okey. Mengelirukan Dewan. Semalam Ahli Parlimen Jelutong dan juga Kota Melaka telah menyuruh Pendang untuk tarik balik. Dia telah dibagi peluang untuk tarik balik, tapi dia duduk diam saja. Jadi chance memang sudah dibagi, tapi selepas SPM memberi kenyataan, dia tahu dia sudah terkilaf, dia sudah buat satu kenyataan yang salah. Nanti, baik saya habis dulu. Tapi dia enggan untuk tarik balik. Dan ini bukan kali pertama. Minggu lepas, Pasir Putih telah membuat satu kenyataan bahawa ahli parlimen Bukit Gantang dapat kontrak. Dan ia telah dinafikan oleh Perdana Menteri. Dan kalau kita lepaskan mereka begitu saja, lain kali ahli parlimen Pemangkang akan juga buat kenyataan-kenyataan yang sebegitu. Dan baik, itu tidak adil untuk DAP dan juga tidak adil untuk Batu Gajah. Kerana sampai hari ini tak ada satu keputusan. Dan justice delayed is justice denied. Jadi saya minta Tuan Speaker untuk buat satu keadilan untuk pihak kami. Baik. Tuan Seri Speaker. Kapa Pendang duduk. Mesti digantung. Sebab ini kapa, satu kesalahan yang amat berat. Kapa duduk. Tuan Seri Speaker. Kapa mesti ingat kepada mereka yang bersemangat. Saya faham untuk mempertahankan standing order kita. Dalam Dewan ini, insan yang paling berkuasa ialah saya. Okey. Insan yang paling berkuasa dan saya juga akan berpandukan kedua buku ini. Di kanan saya ialah perlembagaan, di kiri ialah peraturan mesyuarat. Saya akan gunakan kedudukan saya sebaik mungkin. Cuma yang saya minta supaya tidak semua perkara itu mesti saya ikut dalam buku ini. Kadang-kadang saya gunakan budi bicara. Sebab itu kadang-kadang ada di antara Lim Berhormat yang terlepas, terlajak, terlebih. Saya kata slow down. Because yang pertama sekali, kita ada kamera. Yang kamera ini, 18 ini, akan pancarkan apa juga tindakan yang berhormat di luar. Orang di Zimbabwe pun dapat. Orang di Uganda pun dapat. Tahu. Yang kedua, kita ada tetamu-tetamu. Daripada budak sekolah hinggalah belia-belia yang ada sekarang ini. Jadi, saya selalu sebut bahawa kita mestilah menjadi pemimpin yang baik. Jadi, untuk itu kadang-kadang saya akan gunakan kedudukan saya untuk menasihati yang berhormat-hormat supaya Just follow the decorum dan juga undang-undang yang telah kita setujui sama. Buku ini kita yang buat. Jadi ikut peraturan. Namun pun begitu, kalau yang berhormat tak boleh ikut, jadi saya terpaksa ikut undang-undang lah. Jadi sebab itu saya ingat, please be careful. If you are not very sure of the facts, betul, saya faham yang berhormat juga kadang-kadang nak main politik. Tapi susun ayat itu supaya ianya jangan perangkap yang berhormat. Yang berhormat mungkin nak tanya tentang itu. Bolehkah saya mengetahui lebih lanjut tentang isu ini 1, 2, 3? You ask the question first. Then you buat statement yang apa yang buat statement. Rather than you terus tuduh dan itu akan menjadi tuduhan. So please understand. Main dengan supaya apa nama tidak terperangkap dengan isu-isu yang. Ya. Baik. Boleh sila. Terima kasih. Terima kasih. Kami menghormati Tuan Speaker sebagai insan yang paling berkuasa dalam Dewan ini. Dan saya selaku timbalan WAPE parti DAP di dalam Dewan ini, saya nak rakamkan kritikan sekeras-kerasnya terhadap Pendang. Dan bagi kami, kita DAP, kita perlu pertahankan maruah parti DAP kita. Kita tidak boleh membenarkan siapa-siapa membuat tuduhan fitnah pembohongan dengan hasrat nak memusnahkan imej parti DAP. Jadi saya rasa lah, saya minta lah
ya, saya minta supaya Tan Sri Speaker boleh mengenakan hukuman yang sekeras-kerasnya terhadap Pendang. Baik, ini saya... bukan kali pertama Pendang buat sedemikian. Dan ini bukan kali pertama wakil rakyat ahli parlimen daripada Perikatan Nasional membuat sedemikian. Sebelum itu, Kepala Batas menduduh kononnya ada hubungan kait antara Bagan dengan Cemping. Satu tuduhan yang fitnah. Hari ini ulang sekali lagi Pendang mengeluarkan statement yang langsung tidak pernah dikeluarkan oleh SPRM. Okay. Jadi saya rasa kita perlu rujuk beliau kepada jawatankuasa pilihan khas, pilihan apa nama, hak dan kebebasan. Baik. Supaya saya dia dah... dikenakan hukuman yang segeras-gerasnya. Supaya memberi teladan kepada ahli parlimen yang lain. Jangan sebarang ucap dalam dewan yang mulia ini. Terima kasih Tan Sri Speaker. Baik, Kota Melaka, saya nak tamatkan perbahasan berkenaan ini sebab kita telah buat keputusan bahawa Ketua WIP, APN dan yang Jelutong akan duduk bersama saya dan kita find the best solution. Okey. Dan apa juga keputusan itu kita akan maklumkan ke dewan kemudian. Baik, silakan Sir. Baik, terima kasih. Aturan Urusan Mesyuarat dan Usul-Usul DR45-2024, Rah Undang-Undang Perbekalan 2025 menyambung semula perbahasan atas masalah bahawa Rah Undang-Undang ini dibacakan kali yang kedua sekarang. Baik. Saya minta maaf sebentar ya, Asyuk. Baik. Yang Berhormat, pada hari ini bermulanya giliran bagi Yang Berhormat Menteri menjawab perbahasan Belanjawan 2025 peringkat dasar selama 4 hari iaitu sehingga Selasa 12 November 2024. Sehingga Selasa 12 November 2024. Saya ingin mengingatkan semua ahli Yang Berhormat agar tidak membangkitkan isu-isu baru semasa Yang Berhormat Menteri menjawab. Ini bagi memberi peluang kepada Yang Berhormat Menteri menjawab isu-isu yang telah dibangkitkan semasa perbahasan sejak 3 minggu yang lalu. Yang Berhormat Menteri bolehlah menjawab isu-isu yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat yang sedang berada dalam dewan ini. Tan Sri Yang di-Pertua, bagi pihak Jabatan Perdana Menteri, saya ingin mengucapkan setinggi penghargaan pada ahli Yang Berhormat yang telah menyertai perbahasan ke atas Belanjawan 2025 peringkat dasar iaitu Yang Berhormat Kota Melaka, Seri Aman, Tumpat, Kapar, Tawau, Ledang, Jelun, Jelutong, Kuala Krai, Kota Baru, Pasir Gudang, Sibu, Kalabakan, Kuala Langat, Rasah, Pasir Putih, Bentong, Batang Lupa, Temeloh, Tenon, Bagan Serai, Bukit Glugor, Kota Marudu, Lubuk Antu, Lumut, Setiu, Tanjung Manis, Shah Alam, Dungun, Mersing, Puncak Bonio, Tanjung Piai, Kudat, Tapah, Pendang, Bandar Kuching, Keningau, Kubang Pasu, Masjid Tanah, Kuala Kerau, Pasir Salak, Ranau. Sebagai Menteri yang bertanggungjawab
pertama untuk menggulung daripada Jabatan Perdana Menteri, saya mohon untuk menjawab ujah-ujah di bawah tanggungjawab saya menyentuh hal ehwal perundangan yang melibatkan agensi seperti bahagian hal ehwal undang-undang Jabatan Perdana Menteri, Pejabat Ketua Pendaftar Mahkamah Persetuan, Jabatan Insolvensi dan Jabatan Bantuan Guaman. Saya juga akan menjawab bagi pihak jabatan-jabatan dan agensi berikut, iaitu Jabatan Peguam Negara, Suruhanjaya Pencegah Rasuah Malaysia, Suruhanjaya Pilihan Raya Malaysia, Parlimen dan juga Jabatan Audit Negara. Seperti yang disebut oleh Tan Sri Yang di-Pertua, saya akan menjawab secara lisan beberapa isu dan seterusnya saya akan beri jawapan secara bertulis jika tidak sempat. Dan seperti arahan Tan Sri Yang di-Pertua yang mana tidak hadir pada hari ini, dengan izin Yang di-Pertua, saya tidak akan menjawab dan akan menjawab secara bertulis dalam masa 5 hari yang diarahkan oleh Tan Sri Yang di-Pertua. Berbagai isu telah dibangkitkan dalam perbahasan. Sekejap saja, Tuan Yang di-Pertua. Sekadar penjelasan. Perkhidmatan awam, boleh saya tahu tak Menteri mana sebab nak tengok giliran? Perkhidmatan awam, JPA. JPA bawah Menteri mana akan menjawab? Saya... Tak apa, saya... Barat, saya, saya cuma... Tapi kalau kalau apa pun, mungkin kita boleh bagi jawapan bertulis. That's the best. Dengan izin. Pelbagai isu telah dibangkitkan dalam perbahasan oleh ahli-ahli yang antara lain mengenai undang-undang dan akta-akta yang lapuk serta reformasi perundangan, isu-isu berkaitan dengan rasuah, pengubalan rang undang-undang perkhidmatan parlimen, progres kajian pengasingan kuasa peguam negara dan pendakwa raya, ikhtiar kerajaan dalam perundangan melibatkan kanak-kanak, usaha advokasi melalui undi 18, status pembinaan kompleks mahkamah, isu persempadan semula, addendum mengenai rayuan pengampunan, pemilihan Malaysia sebagai sekretariat Asia Forum on of Parliamentarians on Population and Development, perkhidmatan kaunter Jabatan Insolvensi di Terminal KLIA dan KLIA 2, isu pelantikan Suruhanjaya Kehakiman Mahkamah Tinggi Negeri Sabah dan Sarawak dan isu kematian Teo Beng Hock dan pemandu OKU serta isu berkaitan kekejaman Israel. Tan Sri Yang di-Pertua, izinkan saya mula pengulungan saya dengan menjelaskan usaha kerajaan dalam memperkasa reformasi undang-undang di Malaysia selaras dengan pertambahan peruntukan kepada Bahyu JPM dengan perkara berkaitan dengan undang-undang dan akta-akta lapuk di Malaysia sebagai respon kepada soalan yang dikemukakan oleh Yang Berhormat Kota Baru dan Yang Berhormat Jerlun. Seperti mana Yang Berhormat sedia maklum, kerajaan Madani sentiasa agresif terhadap pembaruan undang-undang selaku salah satu tonggak reformasi institusi dalam memastikan hak rakyat Malaysia secara amnya sentiasa terpeleraya. Sebelum itu, suka saya untuk memaklumkan bahawa baru-baru ini saya telah mengadakan perjumpaan dengan Gada Fati Wali, Ketua Pengarah-Pengarah Eksekutif Pejabat Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu di Vienna, UNOV, dan Pejabat Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu mengenai Dadah dan Jenayah, UNODC, bersama-sama dengan Tuan Yang Terutama Duta Besar Malaysia ke Republik Austria. Dalam perjumpaan ini, UNODC telah berkongsi mengenai cadangan Konvensyen Jenayah Cyber Antarabangsa Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu yang pertama yang sedang dipertimbangkan oleh Perhimpunan Agong Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu. Konvensyen baru ini bertujuan untuk menangani isu kritikal termasuk penderaan seksual terhadap kanak-kanak dalam talian bahan penderaan seksual kanak-kanak CSEM dan penyebaran imej intim tanpa persetujuan. Konvensyen ini dilihat sebagai satu langkah sangat penting dalam pencegahan dan penyiasatan jenayah cyber serta dalam pendakwaan penjenayahan cyber. Dalam hal ini, bahagian hal undang-undang telah menubuhkan jawatankuasa kerja undang-undang bersama UNODC bagi memperkukuhkan lagi sistem keadilan jenayah negara yang menyentuh isu jenayah cyber dengan melihat kaedah moden. Satu jawatankuasa khas antara kementerian dan agensi di bawah penyeliaan Bahyu akan turut dibentuk antara lain untuk menyokong pembaruan berterusan dalam perlindungan kanak-kanak, keadilan jenayah dan jenayah berkaitan dengan cyber termasuk melalui penggunaan kecergasan buatan AI. Dalam usaha ini merealisasikan cadangan ini, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri telah mengumumkan penubuhan pasukan reformasi perundangan dalam ucapan Belanjawan 2025 pada 18 Oktober di Dewan Yang Mulia ini sebagai satu komitmen berterusan kerajaan untuk memperkasa pembaruan undang-undang dan akta-akta lapuk di Malaysia. Sebenarnya telah saya maklumkan di dalam Dewan ini pada 23 Oktober, kerajaan telah berjaya membawa beberapa pindaan terhadap undang-undang sedia ada antaranya pemasuhan hukuman mati mandatory,
melalui pindaan kepada perundangan sedia ada diikuti dengan beberapa pindaan seperti Akta Audit Negara, pindaan kepada Akta Suruhanjaya Hak Asasi Manusia, pindaan kepada Akta Kesalahan-Kesalahan Jenayah Seksual Terhadap Kanak-Kanak dan pindaan kepada Akta Keterangan Saksi Kanak-Kanak dan pindaan kepada Akta Insolvensi. Selain itu, kerajaan turut merencanakan pelbagai inisiatif reformasi institusi melibatkan pengubalan rang undang-undang atau pindaan kepada akta sedia ada pada tahun 2024 dan akan diteruskan pada tahun 2025. Pengubalan rang undang-undang keselamatan dalam talian dan pindaan kepada perundangan sedia ada berkaitan dengan buli termasuk cyberbully insya-Allah pada sesi kali ini. Pengubalan roadmap to digital justice pada tahun 2025 akan memberi penekanan kepada pemakaian artificial intelligence bagi sektor perundangan dan pindaan kepada Akta Perlindungan Pemberi Maklumat 2010. Pengubalan rang undang-undang kebebasan maklumat, pindaan Akta Pemegang Amanah, insya-Allah sesi ini, pindaan Akta Pemegang Amanah, insya-Allah sesi ini, pindaan Akta Profesion Undang-Undang 1976, insya-Allah pada sesi ini. Usaha mempromosikan mekanisme alternative dispute resolution dan ratifikasi dengan izin, Singapore Convention on Mediation, kajian pengasingan peranan peguam negara dan pendakwaan raya dan pengubalan undang-undang perkhidmatan bantuan guaman yang baru, ini akan dikaji dan diharap diselesaikan pada tahun 2025. Bagi menjawab persoalan mengenai rang undang-undang lapuk di Malaysia, terdapat beberapa perkara yang perlu diperhalusi, terutamanya lambakan undang-undang lapuk sedia ada yang memerlukan kajian penyelidikan bagi menentukan sama ada undang-undang tersebut masih terpakai dan perlu disemak di bawah Akta Penyembakan Undang-Undang 1968 Akta 1. Tidak lagi terpakai dan undang-undang tersebut akan disyorkan untuk dimasukkan atau penentuan undang-undang tersebut di bawah undang-undang negeri atau undang-undang persekutuan. Jurisdictional issue dengan izin. Berdasarkan hasil kumpulan semak status undang-undang PRA 1969, terdapat sejumlah 3,404 undang-undang PRA 1969 dan daripada jumlah tersebut didapati sebanyak 3,203 undang-undang PRA 1969 tidak memerlukan tindakan lanjut kerana 1,717 undang-undang telah dimasukkan atau telah disemak di bawah Akta 1. 1,486 undang-undang dalam kategori hak, kategori had its effect dengan izin, spencies to operate, expired, undang-undang pindaan, undang-undang pemasuhan, bidang kuasa negeri atau Singapura dan sejumlah 164 undang-undang PRA 1969 yang memerlukan tindakan seperti berikut. 84 undang-undang PRA 1969 disenaraikan untuk disemak di bawah Akta 1 atau dikekalkan bagi maksud pemberitahuan Seksyen 11 Akta 1 dan 80 undang-undang PRA 1969 yang disenaraikan bagi tindakan kajian lanjut Jabatan Peguam Negara dan semua ini di bawah The Law Reform Division dengan izin Jabatan Peguam Negara. Justru itu undang-undang dan akta-akta lapuk akan dimasukkan atau digantikan dengan yang baru tertakluk kepada keputusan dasar kementerian, jabatan, agensi yang bertanggungjawab. Saya sekarang pergi kepada bab isu yang dibawa oleh Yang Berhormat Kudat, Kapar, Jelutong, Kuala Krai, Kuala Langat, Pasir Putih, Temeloh, Bandar Kuching, Bagang Serai, Lumut, Dungun, Pendang dan Pasir Salak. Menteri. Tan Sri Yang Dipertua. Boleh minta sedikit penjelasan tentang reformasi institusi ini. Ingin tahu daripada Menteri, bilakah Akta Kebebasan Maklumat akan dibentangkan di Parlimen? Adakah pada penggal ini ataupun penggal pertama tahun depan? Itu soalan yang pertama. Yang kedua, adakah kerajaan ada rancangan untuk meminda Akta Kesalahan Keselamatan, iaitu SOSMA, di mana rata-rata tengah bincang tentang SOSMA ini? Adakah kerajaan ada hasrat? Dua perkara yang ada dalam SOSMA. Yang pertama ialah ditahan 28 hari tanpa sebarang perbicaraan ataupun dibawa ke mahkamah. Yang kedua ialah mereka tidak boleh dijamin. Adakah dua ini akan dikaji semula? Terima kasih. Yang Berhormat Tuan Speaker. Menteri. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Saya juga ingin bertanya. Tadi Yang Berhormat menyentuh mengenai akta-akta lapuk yang cuba dilupuskan oleh pihak kementerian. Saya nak bertanya mengenai akta baru, bagaimana juga Kota Melaka tadi. Di hari pertama perbahasan Parlimen, iaitu pada 21 bulan Oktober, sebelum Yang Berhormat
larut memberi membuat perbahasannya. Saya telah membangkitkan kepada speaker pada masa itu, timbalan speaker, satu perenggan yang terdapat di dalam teks ucapan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri semasa membentangkan bajet, iaitu perenggan 255 pada muka surat 119 dalam handset. Saya merujuk pada handset sekarang ni. Yang mana Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, Menteri Keuangan, saya tidak pasti secara sengaja ataupun tidak sengaja telah tidak membacakan satu para yang berbunyi kerajaan akan menggubal akta baru bagi membolehkan hukuman tahanan di rumah sebagai alternatif untuk kesalahan tertentu. Pesalah dikehendaki berada di tempat tahanan yang dianggap bersesuaian seperti rumah kediaman, rumah jagaan atau asrama pekerja sepanjang tempoh penahanan dengan syarat-syarat yang ditetapkan dan dipantau oleh pegawai penyara. Saya telah bertanya dalam perbahasan saya dalam dewan ini, apakah justifikasi ataupun konten bentuk akta yang hendak dibuat ini dan apa relevansinya? Dan yang kedua, sehubungan dengan itu, saya juga bertanya, isu yang sekarang ini berlega di dalam masyarakat, isu addendum, isu yang melibatkan tidak lain bekas presiden Yang Berhormat Menteri berkaitan dengan satu affidavit yang dibuat di mahkamah oleh tidak lain presiden Yang Berhormat Menteri sekarang ini, yang mengatakan semasa proses pengampunan dibuat terhadap bekas Perdana Menteri, iaitu kita semua tahu bekas Pekan, dikatakan ada satu addendum dibuat oleh Yang di-Pertuan Agong. Apa ni jeletung, jangan sebut, jangan marah saya sebut Yang di-Pertuan Agong. Berdasarkan perlembagaan perkara 42 ya, hanya Agong saja boleh bagi pengampunan. Saya terpaksa sebut. Dikatakan ada addendum yang mengatakan bahawa pengampunan itu melibatkan suatu tahanan alternatif, iaitu tahanan di dalam rumah. Sekarang ini, isu ini saya nak bertanya kepada Menteri, inilah masanya, adakah addendum ini wujud sebagaimana yang disebut dalam affidavit Yang Berhormat Bagan Datuk dan juga Yang Berhormat Menteri Besar Pahang? Cuma saya nak qualifikan, adakah ini isu baru, ini telah dibincangkan? Saya telah sebut dalam ini. Okay. Saya rasa inilah masanya Yang Berhormat Menteri menjelaskan poin. Okey, silakan. Terima kasih kepada Yang Berhormat Kota Melaka dengan Yang Berhormat Kota Baru. Dua-dua daripada kota. Tapi bukan Yang Berhormat Kota Tinggi. Saya nak jawab, saya ucap terima kasih pada soalan kepada Yang Berhormat Kota Melaka. Saya nak jawab dalam bab rasuah. Harapan daripada Kerajaan Madani, insyaAllah pada tahun 2025, Freedom of Information Act itu dapat dibawa kepada Parlimen. Tetapi yang sangat-sangat penting ialah semasa Komisioner kepada SPRM bersama saya dalam mesyuarat International Anti-Corruption Academy Assembly of Parties di Vienna baru-baru ini, beliau dalam ucapan telah menyebut tentang isu berkenaan dengan komitmen kerajaan, itu National Anti-Corruption Strategy 2024 NASA, pengenalan pindaan kepada beberapa akta, iaitu Akta Kebebasan Maklumat, Akta Perlindungan Pemberi Maklumat dan Akta Pemegang Amanah dan Akta Pemegang Amanah juga. Bagi saya ini satu pendekatan yang sangat-sangat relevan kerana ia menunjukkan komitmen suara seiring daripada pihak eksekutif melalui front bench dan juga agensi-agensi yang bertanggungjawab dalam perkara-perkara ini. Jadi komitmen itu memang ada dan saya pun memang berharap insyaAllah untuk memberikan pencapaian kepada apa yang disebut sebagai komitmen peringkat National Anti-Corruption Strategy 2024-2025. Kita perlu mempunyai beberapa akta ini dipindah bersama supaya memberikan keyakinan kepada mereka yang mahu memberikan laporan dan seterusnya. Yang Berhormat Kota Baru, saya pun ucap terima kasihlah soalan pada Yang Berhormat. Pertama sekali berkenaan dengan ucapan Yang Berhormat Perdana Menteri dan juga berkenaan dengan SOSMA yang ditanyakan oleh Yang Berhormat. Saya minta maaf Tan Sri Yang di-Pertua dan juga pada Yang Berhormat sebab kedua-duanya boleh dijawab hanya oleh Menteri Dalam Negeri.
saya tidak bertanggungjawab kepada isu tentang pindaan kepada akta penjara ke ataupun wujudnya akta baru untuk tahanan di rumah, dan berkenaan dengan SOSMA juga saya tidak bertanggungjawab. Dan saya rasa dan saya percaya pada esok harilah Yang Berhormat Menteri Dalam Negeri akan menjawab, dan saya harap Yang Berhormat boleh tanya dia soalan yang sama. Yang Berhormat tadi sebut Yang Berhormat adalah menteri yang akan bertanggungjawab kepada AGC, Attorney General Chambers. Attorney General, Peguam Negara, adalah salah seorang ahli dalam lembaga pengampunan. Takkanlah Yang Berhormat tak dapatkan maklumat daripada AG mengenai isu addendum tadi. Saya agak keliru Yang Berhormat. Yang Berhormat dulu pun menteri undang-undang. Adakah Yang Berhormat mengatakan bahawa Peguam Negara lapor pada Yang Berhormat? Is that what you're making assumption? Yeah. Kita boleh mendapatkan maklumat daripada Peguam Negara. Saya minta maaf Yang Berhormat, dalam kajian madani saya menteri yang bertanggungjawab undang-undang. Saya tidak terlibat dalam pelantikan Peguam Negara. Saya tidak melibat diri melihat fail dalam Peguam Negara. Saya juga tidak terlibat dalam lembaga pengampunan, sebab menteri yang bertanggungjawab, sekretariat kepada kes yang di-Pertuan Agong, adalah menteri wilayah. Yang Berhormat sebagai mantan Menteri Undang-Undang dalam kerajaan, ya, sudah tentu Yang Berhormat lebih berakal daripada saya. Yang Berhormat tak perlu berhelah lah. Tidak. Kita apa hela dia? General dan juga hela dia CG Yang Berhormat sebab adalah di bawah Menteri Undang-Undang. Okay. Maknanya dengan izin, Yang Berhormat mengaku you are admitting you did give direction to the Attorney General when you're the minister. Direction. Betul tak? Kita baru buat tuduhan. Tapi Kajian Madani tidak. Okay. Minta maaf Yang Berhormat. Mana boleh buat tuduhan? Kajian Madani. Duduklah, Macai. Macai, duduk, Macai. Siapa lagi kalau tidak Menteri Undang-Undang? Apa macam yang nak buat? Kepada Speaker dan Judiciary. Speaker. Okay. Speaker, saya minta besok. Kalau tak boleh jawab, jawablah tak boleh jawab. Senang saja. Baik. Speaker. Baik. Speaker, saya minta besok tolong tarik balik kejantan Macai. Besok kata apa tadi? Macai. Saya kata Macai. Dulu dia pernah kata Macai kat kita orang. Bila? Tidak pernah. Pernah. Dia kata anak buah makna dia. Jadi saya gunakan Macai anak buah. Saya minta besok tarik balik. Macai itu apa? Awak juga tak. Macai itu apa? Saya tak tahu apa Macai apa. Kenapa guna? Jadi orang tak tahu kenapa besut. Guna. Saya besut. Gunakan perkataan Macai. Maksudnya besut ungkap, pengikut. Besut ungkapkan perkataan yang besut tak tahu apa makna dia. Nah, pengikut. Apa punya standard hakim? Jutong, let me finish. Besut, maksudnya, saya ulang soalan saya. Besut. Pada saya. Besut, when I'm talking to you listen to me. Yeah. When I am talking to you listen to me. Okay, saya dengar. Okay. Do you understand what is the meaning of Macai? Saya faham. Apa dia Macai itu? Pengikut. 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 Ya. Okay, itu yang you faham. Ya, saya faham. Tapi masalahnya saya bukan pernah tapi, diucapkan oleh Macai. I am asking you one simple question. I need one simple answer. Do you understand what is it all about? Saya Macai. Faham. Macai. Tapi pernah dikatakan oleh Jelutong mengatakan saya, Macai. Besut. Faham tak anda itu Macai itu apa? Macai pengikut. Cukup. Pengikut saja. Duduk. Duduk. Tak payah jawab. Besut. Duduk. Duduk. Saya dah faham dah. Duduk. Anak buah. Besut. Duduk. Menteri, teruskan. Yang Berhormat Tan Sri Yang di-Pertua. Saya minta laluas sikit pada Menteri. Dalam perbahasan saya menyentuh tentang isu undang-undang lapuk juga. Dan saya menyentuh tentang Akta Kontrak 1950 yang dicadangkan untuk dikaji semula. Soalan saya, adakah kerajaan juga bercadang untuk menggantikan Akta Hasutan 1948 dengan suatu akta yang dicadangkan oleh kerajaan dulu? Saya merujuk ke kenyataan akhbar yang dibuat oleh kerajaan terdahulu pada 12 September 2014... iaitu mencadangkan untuk memperkenalkan Akta Keharmonian Nasional. Jadi saya pun pandangan daripada Yang Berhormat. Silakan Menteri. Menteri ada 11 minit lagi. Itulah. Tak apalah. Saya pun boleh bagi jawapan secara bertulis. Terima kasih kepada Yang Berhormat. Sebenarnya berkenaan dengan Akta Kontrak, kita dalam reformasi institusi di segi undang-undang memang kita akan membuat kajian, dan kita memang mengakui bahawa Akta Kontrak kita ni agak begitu lama pada tahun 1950. Berkenaan mana soalan kedua Yang Berhormat tentang undang-undang yang disebut tadi, bagi pihak kerajaan, kami masih perlu membuatkan beberapa segmen pada kajian demi kajian. Tapi memang bagi pihak kementerian, agensi Bahyu, bila
peruntukan belanjawan yang diberi pada tahun 2025 ini dalam reformasi ini bagi saya adalah satu perkembangan yang agak terbaik sebab memberikan peluang lebih kepada bahagian haluan undang-undang. Kalau Yang Berhormat ingat, dulu hanya bahagian haluan undang-undang yang mana banyak menteri undang-undang, dia jaga bahagian haluan undang-undang di bawah JPM. Hari ini ditambah dengan reformasi institusi. Dan Yang Amat Berhormat, Perdana Menteri selaku Menteri Kewangan, meletakkan bajet tertentu untuk bahagian reformasi institusi. Jadi ini memberikan satu kebolehan dan komitmen dari pihak bahagian undang-undang reformasi institusi untuk melihat kepada semua undang-undang ini. Tapi sebenarnya jalan ataupun perkembangan bagi semua undang-undang baru yang kita nak buat, sama ada undang-undang lapuk ke undang-undang baru itu, perlu banyak perkembangan di segi segmen libat urus. Bukan saja NGO dan CSO, yang mana Tan Sri Speaker sendiri telah menegur setiausaha KSU-KSU di kementerian supaya Blue Bill tu dimasukkan ke Parlimen 2 minggu sebelum, 14 hari, supaya Select Committee dan ahli-ahli Parlimen dapat memberikan pandangan mereka. Dan kita tak nak lagi bawa undang-undang hanya bila nak dibahaskan baru dibawa dalam sehari ke dua hari sebelum. Sebab kita nakkan supaya Select Committee yang mewakili kawasan mereka, mewakili parti mereka, mewakili rakyat mereka, mempunyai pandangan tentang undang-undang yang nak bawa oleh mana-mana kementerian. Bagi pihak Jabatan Bahagian Haluan Undang-Undang dan Reformasi Institusi, seringkali kita akan bincang. Jadi bila Yang Berhormat tanya, okey, Akta Hasutan. Akta Hasutan tanggungjawab dia Kementerian Dalam Negeri. Tapi kalau dia panggil dia bagi haluan undang, sudah tentu dalam sesi libat urus akan dipanggil dan kita akan memberi pandangan. Dan itu sebabnya isu sekarang bila bercakap tentang SOSMA ke ataupun Akta Hasutan, isunya adakah kerajaan bersedia, saya masih tidak boleh memberi jawapan sebab perlunya pelbagai libat urus. Tapi harapan saya kalau ada perubahan pun, saya baru beritahu Tan Sri Speaker semalam, saya kata kita mungkin kena kaji balik hari-hari kita sebab sesi ini kita ada 4 hari rang undang-undang dengan 6 hari rang undang-undang lepas habis belanjawan. Jadi 10 hari, dan saya dimaklumkan banyak rang undang-undang dibawa oleh kementerian-kementerian. Jadi kita kekurangan masa. Itu sebab kita kena kaji semula supaya banyak hari boleh kita letak di dalam sidang parlimen supaya rang undang-undang dapat kita percepatkan proses untuk perbahasan dan kelulusan bagi pihak Dewan Rakyat dan juga Dewan Negara. Dengan izin Tan Sri Petua, saya nak sebut tentang SPRM ni di mana menjadi sebahagian daripada AIKA. Kita menerima bahawa yang saya sebut dalam kewujudan National Anti-Corruption Strategy 2024-2028. Yang Amat Berhormat, Perdana Menteri juga telah melihat kepada kelulusan isu polisi platform peringkat tertinggi dalam negara dalam usaha perubahan polisi menangani isu rasuah nasional, iaitu Jawatankuasa Khas Kabinet Tata Kelola Nasional, JKKTN. Dan ini menunjukkan satu komitmen yang begitu tinggi. Dan saya nak sebut pada Akta SPRM, contohnya Seksyen 17A, Liability Corporate yang telah dikuatkuasakan pada 1 Jun 2024. Kalau kita tengok seksyen kepada seksyen pindaan kepada Seksyen 17A, Seksyen 17A menyatakan bahawa ia adalah satu kesahan rasuah juga oleh organisasi komersial. Selalunya bila kita bercakap tentang anti rasuah ataupun rasuah, banyak orang menganggap agensi kerajaan, pegawai kerajaan dengan orang politik. Tapi hari ini dalam wujudnya Seksyen 17A dalam Akta SPRM, Liability Corporate, iaitu dengan izin Corporate Liability, tidak boleh mereka menganggap bahawa syarikat Sdn Bhd ataupun syarikat Berhad boleh lari pada tanggungjawab kalau mereka mengendalikan perniagaan dengan niat untuk berasuah. Sebab kita mesti menerima bila bercakap tentang aktiviti perniagaan, ia juga perlu dijalankan dengan integriti tanpa rasuah. Dan tidak boleh kita mempromosikan amalan tadbir urus yang baik kalau dalam organisasi yang kerajaannya kena tadbir urus baik, yang bukan kerajaan boleh ditadbir urus sesuka hati. Itu sebabnya bagi pihak kerajaan, yang mana pada sesi lepas, kita telah membuat pindaan kepada Akta Audit Akta 62, Akta Audit 1957. Dan Akta Audit ini dengan adanya audit di atas meja ini, kita mewujudkan dasar follow the public money. Itu untuk apa yang disebut sebagai duit yang diletak oleh duit rakyat, di mana audit negara boleh masuk. Tetapi dalam Akta SPRM, kalau dibaca sekali dengan Akta Audit ini, saya percaya bahawa mana-mana syarikat swasta yang terlibat dalam apa-apa aktiviti, sebab kita tahu Tan Sri Speaker, bila bercakap tentang rasuah, dia selalu dua pihak, offerer and acceptance, giver and receiver. Jadi kadang-kadang bila pegawai kerajaan ke orang politik ke dituduh, siapa di belakang yang memberikan rasuah?
sudah tentu syarikat sebagai contoh. Itu sebabnya Seksyen 17 ini dilihat kepada satu pindaan yang dipakai dalam 17A ini, Akta SPRM ini akan dipakai oleh pihak SPRM untuk melihat tentang isu integriti corporate. Corporate integrity akan menjadi pada hala tuju bila bercakap tentang dasar menentang rasuah dalam negara kita. Jadi dengan izin, saya ingin masuk pada bab yang saya dengan Tan Sri Speaker memang selalu bercakap, iaitu rang undang-undang perkhidmatan parlimen. Jadi Tan Sri Speaker, kepada Yang Berhormat Kota Melaka, Jerlon, Masjid Tanah, Kubang Pasu, Shah Alam dan juga Bukit Glugor. Cadangan pengubalan rang undang-undang perkhidmatan parlimen merupakan antara agenda reformasi institusi yang direncanakan oleh Kerajaan Madani dalam usaha untuk memartabatkan parlimen kita melalui doktrin pengasingan kuasa antara badan perundangan dengan kadar dengan badan eksekutif. Melalui cadangan ini, perkhidmatan parlimen baru ini akan mempunyai kuasa otonomi untuk menentukan dasar dan tadbir urus parlimen Malaysia, termasuk perkara-perkara yang melibatkan pengurusan sumber manusia, pentadbiran dan kewangan serta perkara-perkara yang berkaitan dengannya. Bagi pengubalan Akta Perkhidmatan Parlimen ini, beberapa sesi libat urus telah berjalan dan kita lihat pada tahun 2023 dan 2024 ini, yang mana Tan Sri Yang di-Pertua Dewan Negara, Datuk Yang di-Pertua Dewan Negara, Tan Sri di-Pertua Dewan Rakyat, Setiausaha Dewan Negara, Setiausaha Dewan Rakyat, Suruhanjaya Perkhidmatan Awam, Jabatan Perkhidmatan Awam, Kementerian Kewangan, Jabatan Peguam Negara, Badan Bukan Kerajaan, Pertubuhan Masyarakat, Badan Peguam dan juga bahagian hal ehwal undang memang sentiasa berkomited. Yang hanya tinggal, yang mana Tan Sri pun tahu dan mungkin ahli-ahli parlimen pun dimaklumkan, ialah berkenaan dengan cadangan penetapan dasar, iaitu melihat kepada aspek yang tertinggal, tertunggak tu ialah pegawai-pegawai parlimen. Ini saja yang tertinggal dan tertunggak. Dan saya dimaklumkan insya-Allah satu mesyuarat akan diadakan insya-Allah pada tahun ini oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri untuk membincangkan isu pejawatan serta sumber manusia perkhidmatan parlimen. Dan apabila mesyuarat ini dapat dikemaskini, diselesaikan dan mendapat keputusan, saya berharap insya-Allah dalam masa terdekat pada tahun 2025 lah boleh menjadi satu kenyataan supaya rang undang-undang perkhidmatan parlimen dan rang undang-undang perlembagaan persekutuan pindaan ini dapat dibentangkan kepada jemaah menteri di segi dasar, supaya rang undang-undang pindaan kepada Akta Majlis Parlimen, keistimewaan dan kuasa pula ni dapat dilihat menjadi satu realiti. Betul yang kata Tan Sri Speaker dan juga kepada ketua-ketua pengerusi-pengerusi Select Committee, belanjawan pada tahun 2025 ni Yang Amat Berhormat telah membuatkan penambahan di segi belanjawan parlimen, terutama sekali pada Select Committee. Bagi saya itu satu tanda yang baik, Tan Sri Yang Pertua, kerana Select Committee diduduki oleh kedua-dua pihak, pembangkang dan juga kerajaan. Dan saya percaya setiap jawatan kuasa Select Committee ini perlu dilengkapi dengan peranan untuk menjadi oversight body, memantau. Dan saya yakin bahawa Tan Sri Yang di-Pertua sangat menggalakkan tanggungjawab. Seperti saya, bila bercakap tentang, saya ada 2 minit tinggal, Tan Sri Ketua, saya nak lompat kepada AGPP ni. Saya nak beritahu di sini, setakat ni daripada mula sesi kita, Tan Sri Ketua, saya telah menjawab soalan kepada AGPP ni daripada mula sesi mesyuarat pertama, Dewan Rakyat, Kamar Khas, Dewan Negara, mesyuarat kedua, ni pula mesyuarat ketiga ni. Jumlahnya, jumlah soalan Kamar Khas 2 soalan dah dijawab. Jumlah soalan lisan Dewan Rakyat Dewan Negara 14 soalan. Jumlah soalan bukan lisan Dewan Rakyat Dewan Negara 2 soalan, 18 soalan. Maknanya setakat sini, bagi pihak kerajaan, komitmennya memang ada. Tetapi saya dah cakap banyak kali bahawa ia perlukan masa kerana kita pecah pada 3 fasa. Dan kalau Yang Berhormat semua baca kepada handset, tertulis pasal-pasal tersebut. Dan saya hanya tinggal 1 minit lebih. Saya sebut tentang fasa pertama, petugas khas, komparatif dengan semua jawatan kuasa pilihan khas asasi manusia. Dan saya tengok kepada keterangan evidence-based research beberapa negara, tinggal satu negara saja. Fasa kedua ialah petugas khas teknikal secara komprehensif mengenai implikasi perundangan, pejawatan dan kewangan. Dan laporan interim ni dalam 1 tahun mengenai kajian empirical komprehensif. Fasa ketiga ni yang sangat-sangat penting, Tan Sri, iaitu sesi libat urus bersama dengan Kerajaan Negeri Sabah dan Sarawak serta pihak pemegang tarung yang lain, termasuk PDRM, SPRM, Jabatan Kastam, Ejen Penguatkuasa Marine,
Majlis Peguam Sabah Law Society, Advocate and Association of Sarawak dan juga para-para akademik dan pakar rujuk. Kerana Tan Sri Yang Di-Pertua, dalam kesimpulannya ialah bukan hanya pemisahan itu melalui perlembagaan tetapi kesan kepada pemisahan tersebut. Bagi saya, yang sangat penting ialah fasa ketiga, iaitu kuasa yang perlu kita perbincang dan berlibat urus dengan Sabah dan Sarawak. Kalau mereka melihat kepada kuasa pendawaan yang diberi kepada Peguam Negara Malaysia itu diberi kepada Peguam Negara Sabah dan Sarawak. Saya rasa hari ini kita tahu Sabah dan Sarawak mempunyai Peguam Negara mereka sendiri tetapi tidak terlibat pada kuasa pendawaan. Saya rasa Tan Sri Yang Di-Pertua, disebabkan saya hanya ada dan Menteri 29 minit. Menteri mohon sikit. Mohon Temeloh minta supaya jawapan untuk Temeloh dalam bertulis tentang SPRM. Okay, terima kasih. InsyaAllah Tan Sri Speaker, semua jawapan akan saya beri jabatan bertulis. Dan akhir sekali saya ucap terima kasih pada Kota Baru sebab bagi saya surat cinta dia tukar besut ganti pada pendang dalam jawatankuasa pemisahan AGPP. Tapi saya berharap besut akan ambil semua nota pada pendang dan bincang, dan semua yang pendang faham dan pendang nak tafsir boleh beritahu pada besut supaya fasa pertama ni dapat kita selesai bersama. InsyaAllah. Terima kasih Kota Tinggi dan selamat datang kepada AGPP punya empirical study kepada Yang Berhormat Besut. Terima kasih Tan Sri Di-Pertua. Komitmen saya, semua jawapan yang tak dapat dijawab akan dijawab tertulis. Terima kasih. Jempol ada sekilan berkaitan ni. Amat mustahak ni. InsyaAllah dia akan jawab secara bertulis. Akan jawab secara bertulis. InsyaAllah. Berkaitan ni boleh tak nanti sebab saya nak sentuh sikit dia sebab ni benda ni cukup jadi isu utama lah, iaitu benda baru ke benda yang telah pun dibincangkan dulu? Benda baru. Benda baru tak boleh, Muhammad. Tak boleh. Yang dibahas dulu boleh dijawab oleh Menteri. Saya bahas hari tu. Hari ni? Saya bahas. Baru nak bahas kang? Tak, dah bahas hari tu. Hari dah bahas dah? Dah bahas. Tu okay, saya dah. Saya bagi duit sepenat. Apa boleh, dia? Boleh. Terima kasih, Tan Sri. Iaitu berkaitan saya sentuh hari tu tentang akta GSA Kawasan Penempatan Berkelompok 1960 yang hari ini timbul isu pewarisan di kalangan tanah rancangan Felda. Jadi polemik utama sekarang ni. Jadi saya dimaklumkan libat urus telah dibuat oleh agensi berkaitan dan saya mohon sebab akta ini perlu dipindah segera supaya tidak menjadi polemik dan isu utama di tanah rancangan Felda. Saya minta Yang Berhormat Menteri memberi pertimbangan supaya pindaan ini dibuat dengan kadar segera. Terima kasih. Okey. Baik. Menteri hangguk kepala tadi. Dia kata okey. Baik. Tan Sri Speaker. Saya akan maklum pada pihak Felda lah. Kalau dia nak jawapan bertulis. Terima kasih Tan Sri. Baik. Terima kasih Menteri. Tan Sri Speaker. Boleh izinkan ledang. Nak umumkan kehadiran dalam Dewan. Iaitu kehadiran guru pengiring dan pelajar-pelajar SMK Tun Mamat Tangkak Parlimen Ledang ke Dewan Rakyat pada hari ini. Di belakang saya. Okey. Terima kasih. Baik. Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Sekarang saya jemput Menteri Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama 30 minit dari sekarang. Tan Sri. Sebelum Menteri jawab, Tan Sri, sedikit penjelasan daripada Tan Sri Speaker. Tadi Menteri ada sebut kita sepatutnya perlu lebih banyak hari untuk kita bersidang dalam Dewan. Jadi apa pandangan Tan Sri Speaker terhadap cadangan daripada Menteri? Sebab ya, saya sedang bincang dengan Ketua Majlis. InsyaAllah jawapannya ada selepas ini. Okey, terima kasih. Baik. Ketua, silakan Menteri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam. Dan salam sejahtera. Terima kasih Tan Sri Yang Di-Pertua. Pertamanya saya ingin merakamkan ucapan penghargaan dan terima kasih di atas keprihatinan semua ahli yang berhormat yang telah membahaskan isu-isu di bawah hal ehwal agama sepanjang tempoh perbahasan Bulan Jawan 2025 yang bertimakan membugar ekonomi, menjana perubahan, mensejahtera rakyat. Untuk makluman Dewan Yang Mulia, ini bagi Bulan Jawan tahun 2025, Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama telah diperuntukkan sekitar RM2 bilion yang merangkumi tiga ikhtiar utama, iaitu ikhtiar 29 Daya Cipta Kewangan Islam, ikhtiar 30 Pembangunan Industri Halal dan ikhtiar 54 Syiar Islam. Selamanya 14 ahli yang berhormat telah membahaskan pelbagai isu yang berkaitan dengan Hal Ehwal Agama
termasuk tumpat, jelebu, jelun, Kuala Krai, Jerai, Kuala Kangsar, Temeluh, Kalabakan, Beaufort, Bahagian Serai, Ampang, Alusta, Dangkawi dan Kuala Krau. Tasik yang dipertua, bagi menggulung perbahasan belanjawan kali ini, izinkan saya menjawab isu-isu berkaitan hal ehwal agama yang dibangkitkan oleh ahli yang berhormat secara rangkuman mengikut kluster dan kategori seperti berikut. Yang pertama, pengurusan dan pembangunan halal. Yang kedua, kesejahteraan modal insan. Yang ketiga, kemuliaan dan pemerkasaan undang-undang syariah. Yang keempat, pengurusan haji. Dan yang akhir sekali, kehormatan institusi Islam. Saya mulakan tasyian deputa, pembangunan dan pengurusan halal. Yang Berhormat Kuala Krai telah membangkitkan isu proses kos sijil serta tindakan kerajaan dalam meningkatkan kefahaman masyarakat bagi mengelakkan stigma negatif terutama masyarakat bukan Islam. Tuan Sri Yang Dipertua, sebagai pihak berkuasa berwibawa persijilan halal Malaysia, Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama melalui JAKIM dan MAIN serta JAIN sentiasa komited untuk memastikan kualiti persijilan halal yang dikeluarkan terus terjamin dan boleh diyakini. Sebagai badan persijilan yang mendapat akreditasi ISO IEC 17065 daripada Jabatan Standard Malaysia ataupun JSM, JAKIM diaudit secara tahunan oleh JSM bagi memastikan pengurusan persijilan halal sentiasa mematuhi standard yang ditetapkan, termasuklah dari aspek integriti dan kesaksamaan. Walaupun tempoh pemprosesan pengeluaran sijil halal dikurangkan, prosedur dan piawaian yang ditetapkan masih perlu dipatuhi. Bagi meningkatkan kecekapan dan mengurangkan tempoh persijilan halal, JAKIM dan MAIN serta JAIN juga berusaha menambah baik dari semasa ke semasa elemen yang mempunyai kaitan dengan tempoh persijilan halal merangkumi sumber manusia, sistem, logistik dan sebagainya. Ini kerana persijilan halal bukanlah bergantung sepenuhnya kepada proses semakan dokumen dan pengauditan semata-mata, bahkan turut melibatkan elemen-elemen tersebut. Kerajaan sentiasa mengambil langkah proaktif untuk menggalakkan permohonan sijil pengesahan halal Malaysia dan meningkatkan kesedaran pihak industri mengenai persijilan halal Malaysia. Kerajaan pusat dan pihak berkuasa agama negeri sentiasa bekerjasama dengan agensi pembimbing berkaitan pembangunan industri seperti Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi, KUSKOP, Lembaga Perusahaan Pekebun Kecil, ISDA, Yayasan Pembangunan Ekonomi Islam Malaysia, YAPIM, Amanah Ikhtiar Malaysia, AAIM, Institut Pendidikan dan Kemajuan Pertanian, MERDI, Unit Peneraju Agenda Bumi Putra Teraju, SME Corp dan rakan strategik seperti Maybank, Bank Islam untuk membantu industri-industri ke arah persijilan halal Malaysia. Kerjasama yang dilaksanakan ini merupakan inisiatif bersepadu bagi memastikan setiap agensi dan kementerian terlibat menggerakkan peranan dan tanggungjawab serta fungsi masing-masing untuk memperkasa persijilan halal Malaysia. Bimbingan dan fasilitasi melalui program-program yang dianjurkan turut membantu memberi kefahaman mengenai isu-isu yang sering dibangkitkan, termasuklah kesukaran mendapatkan persijilan halal. Inisiatif seumpama ini juga membolehkan usahawan mendapatkan maklumat yang tepat dan menyeluruh mengenai keperluan dan syarat persijilan halal Malaysia. Sebagai contoh, JAKIM juga turut bekerjasama dengan Lembaga Lebuh Raya Malaysia, LLM, untuk menggalakkan dan mempertingkatkan jumlah usahawan halal di kawasan rawat dan rehat, RNR. Kerjasama ini merupakan inisiatif strategik yang digerakkan untuk membantu syarikat konsesi di bawah LLM serta menggalakkan usahawan tersebut memohon sijil halal Malaysia. Pelbagai sesi bimbingan dan klinik halal telah dianjurkan hasil kerjasama tersebut
untuk memastikan pihak industri yang menjalankan perniagaan di kawasan R&R memahami proses permohonan SPHM sebagai salah satu persiapan dan persediaan untuk memohon sijil. Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Terima kasih Tan Sri Yang Dipertua. Saya juga ingin kepastian. Sebelum itu saya ucap terima kasih atas penjelasan yang telah diberikan, khususnya kolaborasi dengan pihak lebuh raya dan sebagainya. Tetapi saya inginkan kepastian ialah adakah juga terdapat kolaborasi dengan pihak MBHP untuk food court ataupun medan selera di lapangan-lapangan terbang seluruh negara dan juga di pasaraya besar, mall-mall besar macam Pavilion, macam banyak lagi mall-mall yang ada di Malaysia ini yang kebanyakannya tidak mempunyai sijil halal. Jadi ini juga perlu diambil perhatian kerana melibatkan pengunjung luar, pelancong asing datang ke Malaysia yang boleh bila tengok kedai-kedai di Malaysia ini dikira sudah halal walaupun tidak ada sijil halal dan dikuasai oleh bukan Islam. Terima kasih. Selamat pagi. Berhormat Kuala Krai, saya boleh sahkan kita memang pihak JAKIM memang ada kolaborasi dengan mall yang besar. Contohnya baru-baru ni kita ada buat kolaborasi dengan Ion Mall. So jadi kolaborasi tersebut sangat penting dan kita akan terus mengadakan kolaborasi dengan pihak-pihak yang lain untuk memastikan lebih ramai syarikat-syarikat dan apa ni usahawan-usahawan untuk mendapatkan sijil halal. Terima kasih, Umat. Oleh itu, sebagai pihak berkuasa berwibawa yang dilantik bagi menguruskan aktiviti persijilan halal, JAKIM perlu sentiasa memastikan elemen kesaksamaan ataupun dengan izin impartiality dilaksanakan yang merupakan salah satu prinsip bagi sebuah badan persijilan yang diiktiraf di bawah standard ISO IEC 17065. Yang Berhormat Kuala Kangsar pula ingin tahu beberapa perkara seperti kos perkhidmatan konsultansi yang membebankan dan serta halangan-halangan yang melambatkan proses kelulusan sijil halal kepada peniaga. JAKIM telah mengeluarkan Pekeliling Persijilan Halal Malaysia Bilangan 1 tahun 2014 mengenai keputusan JAKIM, JAIN dan MAIN yang berkaitan dengan permohonan persijilan halal Malaysia hendaklah diurus secara terus oleh pemohon tanpa melalui pihak ketiga. Keputusan yang dipersetujui bersama JAKIM dan JAIN melalui mesyuarat jawatankuasa pelaksana persijilan halal bilangan 2 2014 ini bertujuan untuk memastikan pemohon memahami segala syarat, keperluan, peraturan dan prosedur persijilan halal sebelum membuat permohonan dan seterusnya lebih bertanggungjawab terhadap pematuhan sistem kawalan halal dalam syarikat. Walau bagaimanapun, melalui perkeliling tersebut juga, JAKIM dan MAIN tidak menghalang pihak syarikat untuk melantik pihak-pihak tertentu bagi membantu dan membimbing industri dalam membangunkan sistem pengurusan halal dalam syarikat ke arah mematuhi segala keperluan persijilan halal. Dalam urusan pelantikan konsultan oleh pihak syarikat, ia adalah berdasarkan pemilihan dan persetujuan pihak syarikat sendiri tanpa apa-apa campur tangan atau keterlibatan di pihak JAKIM ataupun MAIN. Pelantikan tersebut adalah di bawah tanggungjawab syarikat dan ianya tidak akan mempengaruhi keputusan permohonan persijilan yang dikeluarkan oleh JAKIM atau MAIN maupun JAIN. Permohonan sijil pengesahan halal Malaysia SPHM kini adalah mudah dan boleh dilakukan secara atas talian. Segala syarat dan keperluan permohonan sijil dinyatakan secara jelas dalam manual prosedur persijilan halal Malaysia domestik tahun 2020 dan sistem pengurusan halal Malaysia 2020. Kedua-dua dokumen ini berfungsi sebagai panduan dan rujukan utama dalam pengurusan persijilan halal Malaysia sekaligus boleh dijadikan rujukan oleh pihak industri untuk memohon sijil. Permohonan yang lengkap dan memenuhi segala keperluan serta syarat yang ditetapkan akan diberikan sijil pengesahan halal setelah proses
yang sepatutnya selesai dijalankan. Pihak JAKIM dan MAIN sentiasa menyediakan ruang dan platform kepada pihak industri untuk mendapatkan maklumat serta panduan bagi memohon SPHM melalui program bimbingan dan fasilitasi klinik halal yang dianjurkan secara berkala. Ia menjadi platform yang boleh dimanfaatkan oleh pihak industri untuk mendapatkan maklumat lanjut mengenai persijilan halal Malaysia. Program Halal on Track yang dianjurkan oleh JAKIM dengan kerjasama MAIN ataupun JAIN pada 19 Oktober 2024 yang lalu di Kuantan, Pahang merupakan ilham daripada Yang Amat Berhormat Timbalan Perdana Menteri. Program ini merupakan salah satu inisiatif yang digerakkan sebagai platform membantu industri ke arah persijilan halal Malaysia. Yang Berhormat Menteri, sikit. Berkaitan dengan sijil halal ini, ada beberapa restoran tertentu yang meletakkan label pork free dan dia kadangkala boleh mengelirukan orang Islam bila pork free itu macam seolah-olah halal tetapi mereka tidak ada sijil halal secara betul daripada JAKIM. Jadi apa tindakan di peringkat JAKIM untuk memastikan bahawa umat Islam tak terkeliru walaupun pork free tetapi masih boleh dipertikaikan status halal dia? Sila Menteri. Terima kasih Yang Berhormat, perkara cepa atas soalan tadi. JAKIM akan meneruskan segala usaha dan inisiatif untuk memberikan pencerahan dan penjelasan kepada masyarakat Islam dan sesi apa ni pencerahan yang dijalankan oleh pihak JAKIM ini melalui bahagian halal JAKIM ini diteruskan sama ada di media-media masa untuk memaklumkan kepada pihak masyarakat Islam untuk lebih berhati-hati dalam memilih restoran ataupun tempat untuk mereka pergi apa itu cari makanan dan sebagainya. Menteri Ampang. Ya, Ampang. Terima kasih Tuan Speaker. Saya juga tertarik ataupun ingin menyambung sedikit tentang berkaitan halal ini. Sebenarnya ada sudut pandang pengguna yang perlu kita pastikan juga supaya kita amat orang kata boleh menggunakan ataupun mengguna pakai perkara yang berkaitan dengan halal, terutama F&B. Jadi saya ada cadangkan ataupun saya ada bangkitkan dalam perbahasan yang lepas bahawa kaedah yang mungkin kalau sebelum sampai halal tu ataupun persijilan halal, selain daripada istilah-istilah no pork dan sebagainya itu, ada satu usaha yang telah pun dibuat oleh HDC, Mimos Berhad dan Webhouse Teknologi Sdn Bhd untuk mengenal pasti bahawa ingredient makanan yang ada untuk kita konsum itu atau mengguna ataupun kita ambil itu telah pun bebas daripada perkara-perkara yang tidak diterima dalam Islam ataupun tidak halal lah. Jadi apakah kerajaan mengambil maklum dan akan melaksanakan supaya sebelum mendapat persijilan halal itu, kita juga ada satu persijilan yang sebenarnya telah pun mengiktiraf bahawa kandungan makanan kita itu telah pun bebas daripada halal. Walaupun kita tahu bahawa halal itu ada spesifikasi lain yang perlu dipenuhi sebelum sijil halal itu dapat. Terima kasih. Baik, Menteri. Terima kasih Tuan Sri Yang Dipertua, terima kasih Yang Berhormat Nampang. Saya akan mengarahkan pihak JAKIM untuk mempertimbangkan cadangan yang dikemukakan oleh Yang Berhormat Ampang sebentar tadi. Selain daripada itu, Tuan Sri Yang Dipertua, saya berbalik kepada persoalan yang dikemukakan oleh Yang Berhormat Pekalan Cepa tadi itu. Saya ingin menganjurkan kepada masyarakat Islam lah, khususnya untuk membuat sekiranya ada sebarang penyalahgunaan sijil halal ini untuk mereka ni buat aduan sama ada kepada JAKIM ataupun kepada Kementerian Pengguna. Speaker, kalau kerau. Ya, kalau kerau. Terima kasih, Pak Speaker. Terima kasih, Menteri. Sikit ya, saya nak tanya
adakah tidak ataupun lawatan berkala terutamanya kepada kedai-kedai yang dipunyai oleh bukan Islam ya, tetapi dia juga buka satu premis di tempat-tempat yang menggunapakai pekerja Islam, sedangkan ketika dia membeli barang mentah keseluruhannya itu disekalikan dalam pembelian itu. Ada tak pemantauan? Terima kasih. Sila Menteri. Yang berhormat Kuala Kerap, daripada sudut pemantauan itu memang JAKIM dengan kerjasama Kementerian Pengguna sentiasa mengadakan apa itu kerjasama untuk membuat pemantauan tersebut. Saya kira itu yang dilakukan oleh pihak JAKIM. Terima kasih. Terima kasih. Yang tersedia betul, saya sambung. Pada silakan. Masa ini, JAKIM juga telah mengiktiraf 38 penyelia latihan halal ataupun PLH di bawah Majlis Profesional Halal dan 39 rakan strategik Malaysia International Halal Academy MIHA sebagai pemudah cara bagi memastikan lebih ramai peniaga untuk mendapatkan sijil halal. Peranan utama PLH adalah menyediakan program latihan halal, termasuklah apa-apa kursus berkaitan industri halal selaras dengan ketetapan keperluan pelantikan eksekutif halal yang memiliki sijil eksekutif halal bagi kategori industri besar dan sederhana. Ini bertujuan mengukuhkan tahap profesionalisme eksekutif halal yang berkhidmat dengan industri pemegang SPHM, manakala berfungsi untuk menjalankan program pembangunan kapasiti halal kepada industri dalam dan juga luar negara. Tetapi yang lebih tua, Yang Berhormat Ampang pula mencadangkan supaya ada satu badan atau jabatan khas persijilan kualiti bagi proses pengeluaran sijil halal oleh SIRIM, bertujuan untuk memastikan proses pengeluaran sijil halal mematuhi piawaian yang bersesuaian agar agenda pensijilan halal dapat berjalan dengan lancar dan proses pengeluaran sijil halal yang lebih adil. Dalam konteks ini, Yang Berhormat Ampang, kerajaan sentiasa berusaha bagi memastikan sistem penyampaian perkhidmatan berkaitan persijilan halal dilaksanakan secara teratur, efisien dan berintegriti. Sejajar dengan itu, semakan dan penambahbaikan terhadap prosedur, peraturan, undang-undang, sistem dan aplikasi yang berkaitan persijilan halal sentiasa dilaksanakan dari semasa ke semasa bagi mencapai matlamat tersebut. Sebagai pihak berkuasa berwibawa persijilan halal, JAKIM bertanggungjawab untuk memastikan setiap pengesahan halal yang dilakukan adalah mematuhi piawaian yang ditetapkan, terutamanya dalam aspek syariah, berintegriti dan boleh diyakini. Selain mendapat keyakinan yang tinggi dalam kalangan pengguna, kredibiliti persijilan halal Malaysia juga telah diiktiraf sehingga ke pesada dunia melalui akreditasi standard antarabangsa di bawah MSISO IEC 17065 2012 yang diperolehi JAKIM pada 10 Oktober 2020 daripada Jabatan Standard Malaysia JSM. Sistem akreditasi JSM ini adalah mengikut standard antarabangsa ISO IEC 17011 bagi memastikan perkhidmatan akreditasi yang diberikan adalah berkecuali, tidak bersifat diskriminasi dan berwibawa. ISO ataupun IEC 17065 merupakan penanda aras antarabangsa terhadap keupayaan sesebuah badan persijilan menjalankan fungsi-fungsinya secara sistematik, telus dan berkesan. Pengiktirafan ini sekaligus telah meletakkan JAKIM sebagai badan persijilan halal yang mematuhi sepenuhnya keperluan, standard dan perundangan yang ditetapkan oleh International Organization for Standardization, ISO. JAKIM turut mendapatkan khidmat latihan dan konsultasi daripada pihak SIRIM mengenai sistem kualiti ISO IEC 17065 2012 dari aspek keperluan, struktur, proses, pengurusan, teknikal dan sebagainya
di peringkat awal pembangunannya bagi menghasilkan dokumen kualiti dan prosedur yang diperlukan. Selain itu, pada 20 April 2022 yang lalu, 2022, Pusat Analisis Halal Malaysia, JAKIM, telah berjaya memperoleh akreditasi AMS ISO IEC 17025/2017 yang telah memberi pengiktirafan kepada makmal analisis JAKIM untuk mengendalikan ujian persampilan dengan cekap dan diyakini. JAKIM akan terus committed dalam mematuhi prosedur operasi standard yang ditetapkan bagi memenuhi keperluan akreditasi sebagai badan persijilan di bawah standard berkenaan melalui pemantauan secara berkala daripada JSM pada setiap tahun. Berdasarkan kredibiliti persijilan halal Malaysia... Tuan Yang Di-Pertua, saya minta ada tajuk-tajuk lain yang lebih penting lagi, insyaAllah. Mungkin Guru Kafa mungkin boleh respon yang tu. Jiran apa ni? Ya, mungkin boleh Menteri tukar tajuk. Eh, ikut-ikut dia lah. Dia sedang menjawab. Sagi dia, sagi siapa? Silakan. Tak boleh yang tu. Silakan. Menteri. Yang tak sempat nanti kita... Ya, ya. Yang lain juga macam tulis. Silakan. Kerajaan berpandangan bahawa cadangan supaya ada satu badan atau jabatan khas persijilan kualiti bagi proses pengeluaran sijil halal oleh SIRIM perlu diteliti secara menyeluruh dari pelbagai aspek. Saya pergi kepada kluster yang kedua, Tasi Yang Di-Pertua, iaitu berkaitan dengan kesejahteraan modal insan. Yang Berhormat Jerai ingin tahu apakah usaha kerajaan dalam menyediakan modul latihan dan kaedah pengajaran yang berkesan kepada guru-guru kafar termasuk penggunaan teknologi dalam pembelajaran. Yang Berhormat juga menggesa kerajaan agar mempertimbangkan pemberian jawatan tetap dan berpencen kepada guru kafar. Tasi Yang Di-Pertua, setiap tahun JAKIM dan pihak berkuasa agama negeri menyediakan latihan kompetensi dan keguruan kepada guru-guru kafar seluruh Malaysia mengikut keperluan semasa selari dengan arus kemodenan teknologi masa kini dalam sistem pendidikan di Malaysia bagi memastikan sesi PDP berjalan dengan lebih menarik dan menyeronokkan. JAKIM juga turut menyediakan latihan menggunakan sistem Smart Murabbi yang boleh diakses setiap masa kepada guru kafar seluruh Malaysia. Kerajaan melalui JAKIM sentiasa berusaha memelihara dan meningkatkan kebajikan 35,000 guru kafar yang merupakan jentera utama pemerkasaan pembelajaran pendidikan Islam di negara ini. Dalam hubungan ini, JAKIM telah selesai melaksanakan sesi libat urus bersama agensi pelaksana kafar negeri dan Kementerian Pendidikan Malaysia KPM mulai tahun 2022 hingga 2024. 13 buah negeri telah bersetuju supaya jam dan hari bekerja guru kafar diselaraskan dan ditingkatkan demi mewujudkan penjawatan guru kafar. Manakala, hanya 47% ketersediaan premis yang bersesuaian ke arah 5 hari persekolahan kafar. Selaras dengan keprihatinan masyarakat terhadap guru kafar dan seiring dengan usaha mempertimbangkan pemberian jawatan tetap dan berpencen kepada guru kafar, maka pelaksanaan rintis kafar perdana akan dilaksanakan bagi membolehkan jam dan hari bekerja guru ditingkatkan. Justru, perbincangan selanjutnya akan diadakan bersama Kementerian Kewangan Malaysia bagi permohonan rayuan bayaran allowan kepada guru kafar rintis tertakluk kepada keadaan semasa kewangan negara dan kelulusan pihak yang berkaitan. Tasi Yang Di-Pertua yang Berhormat Buford, memohon... Cuma, terima kasih Tuan Speaker. Cuma rungutan di peringkat lapangan guru kafar dan penyelia kafar itu sendiri dengan peningkatan gaji RM 1,700, adakah ke arah rintis yang cuba disebutkan tadi ini meningkat hingga ke 1,500? Okay.
membuat keputusan yang iaitu kita akan perbincangan akan diadakan antara pihak JAKIM dengan pihak MOF. Yang membuat Buford memohon agar kerajaan membina sekolah kafar baru di kawasan Buford untuk kegunaan pelajar telah mencecah 100 orang membandangkan bangunan sedia ada berada dalam keadaan usang. Kerajaan Madani melalui Kementerian Kewangan kepada JAKIM telah menyediakan satu peruntukan khas bantuan selenggara dan naik taraf Institusi Pendidikan Islam IPI. Bantuan ini telah bermula sejak 2019 lagi. Bagi tahun 2024, Kerajaan Madani telah memperuntukkan sebanyak RM150 juta ringgit bagi tujuan ini. Melalui garis panduan peruntukan khas ini, kategori IPI yang layak memohon bantuan ini adalah institusi pondok swasta, institusi tahfiz swasta, sekolah agama rakyat, sekolah agama swasta, sekolah agama negeri, sekolah menengah agama negeri dan kelas Al-Quran dan Fardhu Ain kafar di premis bukan kerajaan. Manakala skop peruntukan bagi bantuan peruntukan khas ini pula meliputi keselamatan selenggara dan naik taraf infrastruktur, pencegahan kebakaran, pendawaian elektrik, selenggara dan naik taraf bangunan dan sistem perpaipan. Yang Berhormat Menteri, jam telah menunjukkan pukul 1 yang patut kita berehat. Menteri ada berapa minit lagi nak habiskan? Saya habiskan yang ini. Dalam 3 minit boleh? Ya, boleh. Okey. Terima kasih, Tuan Sri. Terima kasih. 3 minit ni. Yang selebih, Tuan Sri, saya akan bagi jawapan tulis. Okey, silakan. Berkenaan cadangan YB untuk YB Buford untuk membina bangunan baru premis kafar tersebut, ianya tidak termasuk dalam skop yang telah ditetapkan seperti yang dinyatakan dalam garis panduan syarat seperti mana yang telah saya jelaskan sebentar tadi. Namun, bagi sebarang cadangan pembinaan bangunan baru untuk menggantikan bangunan sedia ada yang telah usang, pihak sekolah kafar disarankan untuk memajukan permohonan peruntukan kepada pihak ICU. Manakala bagi premis kafar yang menggunakan bangunan sekolah bantuan kerajaan, permohonan pembinaan bangunan baru boleh dikemukakan kepada Kementerian Pendidikan Malaysia dan agensi-agensi lain yang berkaitan. InsyaAllah saya akan mengarahkan pihak JAKIM untuk memberi kerjasama dan membantu merealisasikan hasrat Yang Berhormat Buford. Yang Berhormat Kalau Bakan memohon agar kerajaan memantau dan mengawal selia aktiviti di madrasah serta pusat tahfiz secara berpusat melalui kerjasama dengan kerajaan negeri. Kerajaan memberi penekanan serius terhadap aktiviti-aktiviti yang dijalankan oleh madrasah serta pusat tahfiz. Semua madrasah dan pusat tahfiz diwajibkan mendaftar dengan pihak berkuasa agama negeri seperti mana yang diperuntukkan di dalam enakmen pengawalan sekolah-sekolah agama Islam di negeri-negeri. Hal ini adalah bertujuan supaya penubuhan madrasah atau pusat tahfiz adalah menepati piawaian serta tidak menjalankan aktiviti-aktiviti yang menyeleweng ataupun melanggar undang-undang yang sedang berkuat kuasa. Walau bagaimanapun, bagi madrasah ataupun pusat tahfiz yang terlibat dengan salah laku jenayah seperti penderaan dan liwat, kes tersebut akan diserahkan kepada pihak yang berkuasa iaitu PDRM berdasarkan undang-undang atau peraturan yang berkaitan bagi menjalankan siasatan. JAKIM dan pihak berkuasa agama negeri sentiasa memberi kerjasama penuh kepada PDRM menerusi libat urus untuk memastikan tindakan yang tepat dapat diambil terhadap kes-kes ini. Saya rasa itu jawapan pesan yang saya berikan dan insyaAllah saya berjanji untuk menyerahkan dan jawapan lisan pada baki soalan yang dikemukakan. Terima kasih. Baik. Terima kasih, Yang Berhormat. Yang Berhormat sekalian, syarat tangguhkan hingga jam 2:30 petang nanti. Sekian.